Saya jemput Ustaz dalam masa yang sangat singkat. Alhamdulillah Ustaz dapat bersama-sama dengan kita pada malam ini sebelum kita melangkah ke tahun baru, bertambah lagi usia kita, setahun lagi usia kita bertambah, semakin dekatlah kita kepada satu pengakhiran perjalanan hidup di dunia yang sementara ini. Jadi tajuk yang kita Ustaz bawakan pada malam ini adalah perjalanan menuju kepada Allah. Sebelum itu saya memperkenalkan dulu Al-Fadhil Ustaz yang bersama dengan kita pada malam ini. Beliau adalah diberi nama Ustaz Al-Fadhil Ustaz Syahmi Syazril bin Azmi. Beliau merupakan pengarah urusan, penasihat, ceramah. Sebelum tu saya mohon sahabat-sahabat semua boleh mutekan volume untuk kita supaya majlis kita dapat berjalan dengan lebih lancar ya. Nak on kamera boleh, nak off pun boleh. Okey ya. Jadi Ustaz merupakan pengarah urusan, penasihat, penceramah, pendakwah bebas, motivator dan penulis. Beliau merupakan CEO, fellow pendidik di Tadabbur Center Sdn Bhd di Bangi, tak silap saya Tadabbur Center ni. Beliau juga merupakan senior trainer, motivator di Paradigma Ibrah Sdn Bhd, master trainer, motivator di Mega Mind Leadership Consultancy, penceramah motivator jemputan di peringkat korporat, universiti, sekolah dan di seluruh Malaysia, penceramah bulanan di Masjid Surah dan seluruh Malaysia, memegang ijazah sarjana muda Quran dan Sunnah daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau juga menulis menerbitkan buku e-book siri Satu Hudan Linas Tadabbur Surah Al-Fatihah. Rasanya ni saya pun beli ni. Rasa ramai sahabat-sahabat kita beli buku ni. Penulis buku Membumikan Tadabbur ni pun Ustaz, saya beli juga Ustaz. Dan juga penulis buku My Tadabbur Diary dan komik remaja Trilog. Beliau juga muncul di media seperti segmen Assalamualaikum Ustaz di TV Al-Hijrah Malaysia, segmen tetap Refleksi Al-Quran di TV Al-Hijrah Malaysia, Ajari Wanita Surah An-Nur Wanita Hari Ini TV 3 Malaysia pada tahun 2016. Beliau memegang tauliah mengajar dari Majlis Agama Islam Selangor. Jadi panjanglah pembabitan Ustaz dalam sama-sama menyebarkan dakwah Islamiah. Jadi hari ini kita bersyukur Ustaz dapat bersama-sama dengan kita dengan tajuk yang mungkin Ustaz dapat membantu kita untuk kita lebih memahami di mana perjalanan kehidupan kita yang sebenar, ke manakah pengakhiran kita, ke manakah tujuan kita. Dengan ini saya menjemput Ustaz Al-Fadhil Ustaz Syahmi untuk meneruskan kuliah kita. Silakan Ustaz. Terima kasih pada Dr. Marina. Gaya yang Dr. Marina baca semua dalam CV saya yang saya berikan pada Dr. Marina. Okay, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina wa nur sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina. Allahumma ja'alna alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita bertemu. Dan saya tak pasti, mungkin ada yang pernah berjumpa sebelum ni dengan saya dekat mana-mana, dan mungkin ada yang mungkin kali pertama berjumpa pada malam ini. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian perjumpaan kita tak kiralah kali pertama ataupun pernah berjumpa. Kita harapkan pertemuan ini Allah Subhanahu Wa Taala rahmati serta berkati kita semua insya-Allah. Baik tuan-puan sekalian, pada malam ini saya diperuntukkan masa lebih kurang 1 jam setengah ya Puan Dr. Marina. 1 jam setengah kan? Ya benar Ustaz. Cuma ada 15-20 minit tu kita mungkin boleh buka untuk soalan. Okay. Saya cuba target dalam masa 1 jam 10 minit paling kurang insya-Allah. Insya-Allah. Saya berkongsi tentang satu ayat saja pada malam ini tuan-puan sekalian. Pun begitu kita kena melihat daripada kacamata yang lebih meluas lah tentang satu ayat ni. Okay, jadi tuan-puan sekalian 1 jam 10 minit saya akan berkongsi. Jadi 20 minit yang terakhir itu saya berhajat untuk buka soal jawab lah. Kalau tuan-puan sekalian ada soalan boleh tanya pada sesi akhir nanti insya-Allah. Tapi tuan-puan sekalian jangan bimbang kalau time-time tengah ceramah tu tuan-puan sekalian semacam nak tanya terus masa tu. Tak ada masalah. Saya sentiasa entertain kalau ada soalan-soalan yang tuan-puan sekalian nak tanya terus, time dalam kuliah pun tak ada masalah.
Kita cuba raikan insya-Allah. Okey, baik tuan-puan sekalian, semua sihat ke? Pada malam ni semua dalam keadaan sihat Alhamdulillah. Jadi ialah penting. Tuan-puan sekalian semua dah makan ke? Ke makan Dah sebelum kenyang. maghrib lagi? Dah kenyang, Dah kenyang, alhamdulillah. So makan awal lah. Sebelum maghrib dah makan Melaka. Penting tau tuan-puan sekalian, saya tanya soalan dah makan ke belum ni. Sebab berbicara tentang lapar ni, Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat tahu cerita tentang kelaparan dalam Al-Quran. Tambah-tambah bila mana kita baca satu surah yang kita sentiasa baca pada hari Jumaat, yang Nabi sunatkan kita baca pada hari Jumaat, itulah surah apa tuan-puan sekalian? Suratul Kahfi kan. Dalam surah Al-Kahfi, tuan-puan sekalian perasan tak? Dalam surah Al-Kahfi ni ada 4 cerita. Dalam surah Al-Kahfi ni. Tuan-puan sekalian perasan tak? 2 daripada 4 cerita yang kita baca setiap hari Jumaat tu berbicara tentang orang lapar. Tuan-puan sekalian perasan tak? Daripada 4 cerita dalam suratul Kahfi, 2 daripada 4 cerita suratul Kahfi ni, tuan-puan sekalian berbicara tentang orang lapar. Cerita yang pertama dekat mana tuan-puan sekalian? Cerita yang pertama adalah pada cerita pemuda Al-Kahfi tu. Bila mana pemuda Al-Kahfi bangun daripada tidur tuan-puan sekalian, kan dia orang duk kalut, duk bincang kan, berapa lama mereka duk tidur malam tu. Bukan malam tu, dia kata berapa lama dia orang tidur. So timbullah perbalahan yang dikatakan yauman au ba'da yaum, sehari ataupun separuh hari tuan-puan sekalian. Muncullah perbalahan di antara 2 pendapat ini. Tapi tuan-puan sekalian, setelah daripada mereka berbalah tentang pendapat sama ada 1 hari ataupun separuh hari mereka tidur, kan tak lama lepas tu tuan-puan sekalian ada kawan dia kata, daripada kita duk bincang berapa lama kita tidur selama ni, lebih baik kau pergi ke pasar, pergi beli makanan. Sebab apa? Kita semua tengah lapar sekarang. Sebab nak kata yang tuan-puan sekalian, kenapa kawan dia yang seorang ni kata tak usah nak berbincang tentang berapa lama tidur? Sebab berbincang berapa lama tidur ni tuan-puan sekalian adalah perkara yang boleh dikatakan lara dan sia-sia tau tuan-puan sekalian. Setuju tak? Setuju tak tuan-puan sekalian? Kalau saya katakan berbincang tentang berapa lama kita tidur, ianya adalah perkara yang sia-sia. Okey, Puan Nur Azimah kata setuju tu. Kita nak tahu setuju sebab apa tu? Kan? Sebab Ustaz Syami kata, dia kata lara, Ustaz Syami kata sia-sia, dia pun dia kata sia-sia, setuju belaka. Sebabnya tuan-puan sekalian, untuk makluman, kalau kita nak kira berapa lama kita tidur, kita kena ada 2 variables. Kita kena ada 2 pemboleh ubah. Yang pertama adalah kita kena tahu pukul berapa kita bangun, exact time pukul berapa kita bangun, dan kita juga kena ada waktu ataupun masa pukul berapa kita tidur sebelum ni. So untuk dapat tempoh masa berapa lama kita tidur, kita kena ambil pukul berapa kita bangun, tolak pukul berapa kita tidur, maka dapatlah jumlah jam berapa lama kita tidur tuan-puan sekalian. Tapi dalam peristiwa ataupun kita tak cerita pasal Ashabul Kahfi dulu, kita cerita pasal diri kita. Tuan-puan sekalian, saya nak tanya, untuk tahu pukul berapa kita bangun, tuan-puan sekalian boleh dapat tahu tak pukul berapa tuan-puan sekalian bangun setiap pagi? Boleh dapat tak data tu? Data pukul berapa tuan-puan sekalian bangun setiap pagi? Can you get that data and figures? Boleh dapat tak? Boleh dapat kan? Kita mungkin tak ada masalah sangat untuk mendapatkan data pukul berapa kita tidur. Tapi the question yang paling besar kat sini adalah pukul berapa tuan-puan sekalian tidur setiap hari? Ada jawapan? Pukul berapa tuan-puan sekalian tidur setiap hari? Ada tak jawapan tuan-puan sekalian boleh berikan jawapan tentang untuk pukul berapa tuan-puan sekalian tidur? Tuan-puan sekalian, hari ni kita boleh bagi tahu pukul berapa kita masuk bilik untuk tidur. Contoh tengok TV kan tuan-puan sekalian tak? Lepas tu kita nampak jam telah menunjukkan pukul 10 malam. Lalu pun kita berhajat untuk naik ke bilik untuk tidur. So pukul 10 tu adalah naik ke bilik, masuk ke bilik, landingkan badan dekat atas katil untuk tidur. Tapi pukul berapa betul-betul kita tidur tuan-puan sekalian tahu tak pukul berapa betul-betul kita tidur? Tak tahu kan? Bila betul-betul kita deep sleep tu, bila kita betul-betul berada dalam keadaan tidur, kita tak tahu pukul berapa tuan-puan sekalian. Jadi sebab itulah ada seorang pemuda Al-Kahfi ni, ada kawan dia kata, tak payah duk bincang tentang berapa lama kita tidur ni. Baik kita bagi tahu Tuhan kita lebih tahu berapa lama kita tidur. Sebab tu kita akan jumpa Qur Rabbi A'lam. Tuhan kita lebih tahu. Tuan-puan sekalian boleh baca dalam ayat tu. Kawan yang seorang ni kata Tuhan kita lebih tahu berapa lama kita tidur. Jadi tuan-puan sekalian, yang kawan ni bila mana dia bawa satu sisi yang berbeza, sebab kawan-kawan dia duk rancak atau tuan-puan sekalian duk bincang berapa lama tidur ni. Tapi ada seorang kawan yang mengutarakan pendapat yang agak berbeza. Tuhan kita lebih tahu. Jadi adanya perbezaan dalam kalangan Ashabul Kahfi. Tapi nak katanya kawan yang kata Tuhan lebih tahu tadi tuan-puan sekalian, dia tahu kadang-kadang bila kita bagi point macam ni, dia terlalu fokus kepada perbezaan. Lalu kawan ni nak ubat balik bila mana dah kena sentap dengan kata Allah lebih tahu tentang apa daripada apa kita bincang tu,
Maka dia pun kata apa tuan-puan sekalian, why not kita fokus pada persamaan pada sekarang ini. Tadi bila kita duk kata berapa lama tidur, kamu fokus pada perbezaan. Aku pula kata wallahu alam, ini perbezaan. Why not kita memilih untuk melihat persamaan. Dan apakah persamaan kita pada waktu ini? Iaitulah kita semua tengah lapar. Okay, kita semua tengah lapar. Itulah persamaan semua. Sebab tu yang ada peristiwa pergi ke mana? Ada seorang tu pergi ke pasar, lalu diamanahkan untuk waliyatalattaf dan sebagainya. Okey, cerita pertama adalah cerita pemuda Al-Kahfi. Iaitulah cerita tentang kelaparan lah. Cerita kedua dekat mana tuan-puan sekalian? Di manakah cerita kedua dalam suratul Kahfi cerita pasal orang lapar? Siapa tahu? Kalau tak ada cerita pemuda Al-Kahfi, cerita kedua dekat mana dalam suratul Kahfi? Cerita Nabi Musa dengan Khadir tuan-puan sekalian. Nabi Musa dengan Khadir. Itulah cerita kedua yang berbicara tentang orang lapar. Siapa yang lapar dalam cerita Musa dengan Khadir tuan-puan sekalian? Siapa yang lapar? Nabi Musa. Kan Nabi Musa alaihi salam kan bila mana dia pergi daripada checkpoint A tempat dia bergerak pergi kat checkpoint B. Checkpoint B tu kata Allah Subhanahu Wa Taala di situlah lokasi yang Khadir ada dekat situ. Tapi bila sampai kat checkpoint B asal-asalnya Khadir tak ada dekat situ. Lalu sebab janji daripada Nabi Musa adalah au amdiya hukuba, dia berjanji kalau aku tak jumpa Khadir dekat checkpoint B ni, aku akan teruskan perjalanan bertahun-tahun. Ini janji Nabi Musa alaihissalam. So bila tak ada dekat checkpoint B, dia pun terus pergi perjalanan ke checkpoint C tuan-puan sekalian. Sampai kat checkpoint C, masa tu dia tanya dekat kawan dia seorang lagi tu, dia kata, mana makanan yang kita bawa makanan yang kita bawa tu. So makanan tu boleh tak kau bawa kepada kami? Atina ghada'ana, datangkan kepada aku makanan yang kita bawa daripada tempat asal kita bergerak tadi. Tuan-puan sekalian. So tanda apa tu bila minta makan tu? Tanda lapar lah. So tuan-puan sekalian, ada dua cerita kelaparan pada surah yang kita baca pada setiap Jumaat. Maka tuan-puan sekalian, kenapa saya nak tanya tuan-puan sekalian dah makan ke belum? Sebab pada kedua-dua cerita ni tuan-puan sekalian, sama ada cerita pemuda Al-Kahfi ataupun cerita Nabi Musa dengan Khadir, bila mana ada orang yang nak pergi belajar dan nak berbincang tetapi mereka dalam keadaan kelaparan, kebanyakannya mereka ini akan hilang pertimbangan dan akan mula lari fokus. Itu je saya nak tanya tuan-puan sekalian. So mukadimah tu panjang nak kait tuan-puan sekalian tentang kelaparan tu. Soalan simple je, dah makan ke belum? Tapi ada rupa-rupanya pedoman daripada Quran. Nak pergi belajar ke, nak masuk meeting ke, discussion ke, munaqasyah ke, penting sangat selesaikan perut yang tengah lapar ni tuan-puan sekalian. Sebab biasanya tuan-puan sekalian bila ada perut tengah lapar ni, tuan-puan sekalian kita tak nampak dah orang kat depan tu orang. Kadang-kadang kita tengok orang kat depan tu macam burger dah tuan-puan sekalian sebab lapar sangat kan. Kita jadi tak fokus tuan-puan sekalian dah. Jadi itulah nak kata sedikit. So saya harapkan tuan-puan sekalian pada malam ini, sebab slot 1.5 jam, dan tuan-puan sekalian ini online bukan fizikal. So biasa fizikal dia punya rentak dia lain sikit kan. Beda dengan online dia berbeza sikit. Jadi bila online 1.5 jam pula, maka saya sangat menuntut tuan-puan sekalian untuk fokus daripada awal sampai habis. Boleh semua Okey, baik tuan-puan sekalian, tanpa buang masa, sebab saya janji tuan-puan sekalian pada malam ni kita nak bincang satu ayat teras yang kita akan jadikan sebagai perbincangan main topik pada malam ini. Jadi kalau tuan-puan sekalian ada mushaf, boleh tak tuan-puan sekalian sama-sama kita buka surah Al-Hadid ayat ke-20. Surah Al-Hadid ayat ke-20 tuan-puan sekalian. Sebab bila berbicara tentang perjalanan kehidupan kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala, maka saya rasa agak janggal kalau kita tak lalu ayat ni tuan-puan sekalian. Dan ayat inilah sewajarnya kita jadikan sebagai tema untuk kita menyahut topik pada malam ini, perjalanan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jumpa tak tuan-puan sekalian? Surah Al-Hadid ayat ke-20. Kalau ada siapa yang dah jumpa, boleh tak kongsi dekat ruangan chat tu muka surat berapa? Muka surat berapa? So takut-takut ada yang tengah buka Rasam Osmani. Okey, terima kasih Puan Nurin Wahidah. Ke surat 540 tuan-puan sekalian. Okey, boleh buka masing-masing. Ke surat 540. Cari ayat ke-20. Tanda betul tuan-puan sekalian jumpa tu ayatnya berbunyi i'lamu annamal hayatud dunya. Jumpa Jumpa belakang Okey, baik. Jadi tuan-puan sekalian, seperti mana-mana kelas saya, kelas-kelas tadabbur saya tuan-puan sekalian, saya akan sentiasa menggalakkan, ataupun bukan kata menggalakkan lah, saya akan sentiasa menyeru dan mewajibkan pelajar-pelajar saya tuan-puan sekalian untuk memulakan kelas tadabbur ni dengan membaca isti'adzah. Membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Okey. Sebab this is very important, sangat-sangat penting. Ini adalah satu peraturan ataupun disiplin yang Allah sendiri gazetkan bila mana kita nak mula membaca, mentadabbur, mentafsir ataupun apa jua lah aktiviti yang melibatkan Al-Quran.
So dalilnya dekat mana tuan-puan sekalian? Surah An-Nahlu ayat 98. Catat ayat ni. Surah An-Nahlu ayat 98. So kita mungkin ada amalan-amalan tertentu tuan-puan sekalian, nak mula baca Quran, kita baca doa, kita baca Fatihah. Tapi yang tu tuan-puan sekalian adalah atas concern kita sendiri. Tapi ada satu benda yang memang Allah sendiri sebut, nak mula baca Quran kena baca benda ni. Sebelum nak baca Quran kena baca benda ni. Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Puan Syaridan, surah An-Nahlu, surah lebah. Surah An-Nahlu ayat 98. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Allah sendiri sebut tuan-tuan sekalian, bukan saya suruh ni. Allah suruh. Bila mana kita nak baca Quran, kata Allah suruh kita buat apa benda? فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. Mohonlah perlindungan daripada Allah minasyaitanir rajim, daripada syaitan yang direjam. Kita mungkin terlupa nak baca doa Allah maftah alaina ke Allah maj'alil Quran al-azim rabi'an qulubina ke. Kita mungkin boleh terlupa bermacam-macam doa untuk nak baca sesuatu surah ataupun satu ayat Quran. Tapi hak ni jangan lupa tuan-puan sekalian. Please and please. Sama-sama kita. Jangan lupa baca isti'adah sebelum baca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hari ni kan tuan-puan sekalian, cuba komen sikit. Tuan-puan sekalian ni kalau pengalaman tuan-puan sekalian dah untuk mentadabbur Quran, memahami Al-Quran, pengalaman tuan-puan sekalian untuk faham Quran, nak tadabbur Quran, pengalaman tuan-puan sekalian senang ke susah? Boleh tak tuan-puan sekalian komen secara verbally ataupun secara bertulis? Pendapat tuan-puan sekalian untuk faham Quran pada hari ni, ianya adalah satu benda yang mudah ke benda yang susah bagi tuan-puan sekalian setakat ni? Boleh saya tahu? Pada pendapat masing-masing. Wan Zubaidah kata susah. Wan Haizan pun kata susah. Wan Marina Uthman pun kata susah. Susah nak faham. Nak Arhi, Siti, Rahmah, Tawau. Susah. Okey, majoriti kata susah. Saya tak tahulah majoriti ke tidak kan tuan-puan sekalian. Tapi setakat yang komen ni ramai kata susah. Kan? Rozam Zan, dia kata tengok pada penyampaian. Oh, betul juga kan tuan-puan sekalian. Tengok pada penyampaian. Tapi maksud saya, untuk memahami sendiri. Untuk kita mentadabbur sendiri. Kita merasakan kepayahan ke kemudahan? Okay, Nurin Wahidah, alhamdulillah bila rasa tadabbur akan jadi mudah. Okey, baik. So saya boleh buat kesimpulan, majoriti yang respon mengatakan tuan-puan sekalian susah. Tapi tuan-puan sekalian tahu tak dalam Al-Quran sendiri, Allah bersumpah banyak kali dalam surah Al-Qamar bahawasanya apa tuan-puan sekalian sebut ni bercanggah dengan apa yang Allah sebut dalam surah Al-Qamar. Allah sebut dalam surah Al-Qamar, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكِرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ. So kalau tuan-puan sekalian boleh buka surah Al-Qamar nantilah tuan-puan sekalian. Nak katanya dalam surah Al-Qamar ada satu ayat yang berulang banyak kali. Okey, ada satu ayat berulang banyak kali. Dia bermula pada ayat ni tuan-puan sekalian. Pada ayat yang saya tengok siap pada ayat yang ke berapa? Saya terlupa ayat ke berapa. Dia bermula pada ayat yang ke-17 tuan-puan sekalian. Tetapi dia bukan satu-satunya ayat ini disebutkan pada 17 ni je. Ayat 17 ni akan berulang banyak kali dalam surah Al-Qamar tuan-puan sekalian. Tak silap saya ada 5 kali Allah ulang ayat. Allah sebut walaqad yassarnal qur'ana lidzikir fahal mim muddakir. Allah kata apa? Tadi saya tanya tuan-puan sekalian senang ke susah kan? Jadi tuan-puan sekalian, hakikatnya Allah kata apa? Cuba tengok ni, saya dah share screen dah. Saya besarkan sikit. Allah kata apa? Walaqad yassarnal Qur'an, dan demi sesungguhnya kami telah mudahkan Al-Quran untuk menjadi peringatan dan pengajaran. Jadi jelas tuan-puan sekalian, Allah sendiri sebut Quran ni senang nak faham. Bukan susah. Takkan Allah tipu sebab Allah gunakan dalam bentuk sumpah tuan-puan sekalian. Wa dekat depan tu adalah wawul qasam. Waw yang membawa makna sumpah. Maka Allah bersumpah bahawasanya Quran ini senang untuk faham. Jadi kalau kita susah nak faham hari ini tuan-puan sekalian, sebab apa? Tu ada kaitan dengan ayat 98 tadi. Sebab itulah Allah kata, jangan sekali-kali lupa untuk membaca isti'adzah. Sebab benda mudah tiba-tiba jadi susah, tahulah kita puncanya sebab apa? Iaitulah sebab syaitan dengan bebasnya mengganggu kita dan mengganggu gugat kefahaman kita tuan-puan sekalian. Sebab tu Allah suruh kita berlindung dengan dia. Fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Boleh So tuan-puan sekalian, kita nak baca surah Al-Hadid ayat ke-20. Kita nak tadabbur ayat surah Al-Hadid ayat ke-20 ni.
So kita mulakan dengan isti'adah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis yang boleh mengakibatkan kita sukar untuk memahami sesuatu ayat, insya-Allah. Boleh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita baca dulu sampai habis ayat ke-20. Tuan-puan sekalian boleh baca sama-sama dengan saya. So tuan-puan sekalian boleh baca ikut rentak tuan-puan sekalian, tak kisah. Yang penting kita nak ambil pahala membaca ayat Al-Quran terlebih dahulu. Sama-sama baca dah. Tak buka mic pun tak apa. Yang penting baca sama-sama. Boleh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathu fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jabal kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati 'adzabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. So saya percaya tuan-puan sekalian, mungkin tuan-puan sekalian pernah pass by ataupun pernah mendengar mana-mana discussion tentang ayat ke-20 ni, sebab it quite popular. Dia agak popular juga ayat ke-20 surah Al-Hadid ni. Ayat ke-20 surah Al-Hadid ni tuan-puan sekalian, secara ringkasnya Allah Subhanahu Wa Taala sedang bagi tahu kat kita tentang apakah dunia. Apakah dunia dan bagaimanakah manusia melihat dunia pada hari ini. So bila saya diamanahkan topik perjalanan menuju Allah Subhanahu Wa Taala, kok mana pun tuan-puan sekalian, untuk menuju Allah kita memang diamanahkan, memang telah ditakdirkan oleh Allah untuk singgah kat satu tempat yang bernama dunia. Yang bakal menentukan kita untuk bertemu dengan Allah dalam keadaan yang baik ataupun tidak, tuan-puan sekalian, Allah yang tentukan dekat mana tuan-puan sekalian? Yang akan tentukan adalah apa benda yang kita buat dekat dunia. Maka macam mana kita melihat dunia, tuan-puan sekalian, itulah yang bakal menentukan bagaimana kita akan menghadap Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Okay, saya ulang. Bagaimana kita melihat dunia, itulah yang akan menentukan bagaimana kita akan berjumpa dengan Allah satu hari nanti, tuan-puan sekalian. Okay? Baik, tuan-puan sekalian. Ayat ke-20 ni, kita baca terjemahan sepintas lalu. Allah kata, ketahuilah bahawa yang dikatakan kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah bawaan hidup yang berupa semata-mata permainan. So Allah kata dunia ni ibarat seperti apa, kata Allah? La'ibun. La'ibun ni bermaksud permainan, tuan-puan sekalian. Allah kata dunia ni permainan. Dan bukan sekadar Allah kata dunia ni permainan, kehidupan dunia ni permainan, Allah kata yang kedua adalah hiburan. So dunia ni kata Allah adalah sebagai hiburan. Yang ketiga Allah kata dunia ni juga sebagai perhiasan, zinatun. Yang ketiga adalah zina, perhiasan. Yang keempat adalah bermegah-megahan. Dunia ni sebagai tempat untuk bermegah-megah. Tafakhur bainakum, bermegah-megah kepada orang lain. Dan yang kelima tuan-puan sekalian, watakatsuru fil amwali wal aulad. Dunia ni kata Allah tempat untuk apa? Pada pandangan manusia, tempat untuk mereka memperbanyakkan harta benda dan anak pinak. Okey. So tuan-puan sekalian, ayat ini adalah Allah sedang bagi tahu bagaimana manusia melihat dunia pada hari. Saya ulang 5 tu balik. Permainan, hiburan, perhiasan, tempat bermegah-megah, dan yang kelima adalah tempat untuk mereka memperbanyakkan harta benda dan anak pinak. Ini adalah cara manusia melihat dunia pada hari. Persoalan, tuan-puan sekalian cuba respon. Adakah betul kita melihat dunia dengan 5 perkara ini, tuan-puan sekalian? Maksud saya, soalan saya lebih kepada tuan-puan sekalian rasa dengan melihat dunia dengan 5 perkara ini, is it okay? Okay tak dengan kita melihat dunia dengan 5 perkara ini, tuan-puan sekalian? Is it okay? Tuan-puan sekalian, is it right or is it okay to lihat dunia dengan 5 pandangan yang Allah sebutkan dalam ayat ini? Is it okay? So what's your opinion? Puan Syaridah kata, tak okay langsung. Puan Malina kata dulu ya, yang tidak. So majoriti kata tak lah kan. Tak okey lah kan tuan-puan sekalian. Tengok dunia sebagai tempat main, tempat berhibur kan. So basically secara minda sedar kita pun kata tak okey. Okey, kalau tuan-puan sekalian kata pandangan dunia, kita melihat dunia dengan pandangan sebegini, 5 pandangan ini tak okey. So apakah pandangan yang okey? Nak kena tahu juga. So pandangan yang macam mana terhadap dunia yang diconsider as okey bila melihat dunia dengan pandangan ini? Okey. So untuk menjawab tuan-puan sekalian, so 5 pandangan ni kalau boleh jangan tengok tuan-puan sekalian. Dunia dengan 5 pandangan ni kalau boleh kita singkirkan.
Maka kalau kita nak singkirkan, kita kena ada alternatif. So saya nak gantikan pandangan apa pada dunia ni Ustaz sekarang ni? Sebab 5 pandangan ni saya dah nak buang. So saya nak kena gantikan dengan apa? So dalam Al-Quran Allah kata sebenarnya Allah nak suruh kita tengok dunia dengan 2 pandangan ni tuan-puan sekalian. Okay. Dengar baik-baik tuan-puan sekalian. Okay? Allah dah suruh kita, sekarang kita tengok 5 pandangan ni tak bagus. Tapi Allah nak suruh kita tengok dunia ni dengan pandangan yang bagaimana? Ada 2 pandangan. Ada 2 cara pandang dunia ni yang Allah suruh kita tengok tuan-puan sekalian. Pertama dalilnya adalah surah Al-Baqarah ayat ke-30. Surah Al-Baqarah ayat ke-30. Let's check betul ke tidak ayat ke-30. Ya betul. Surah Al-Baqarah ayat ke-30 tuan-puan sekalian. Okey. Apakah maksudnya tuan-puan sekalian dalam ayat tu kita biasa dengar juga Allah sebut dalam ayat tu auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. So Allah kata tuan-puan sekalian, bila mana Allah nak ciptakan the first human being, manusia pertama tuan-puan sekalian yang Allah nak ciptakan dekat muka bumi ni adalah Adam alaihissalam, maka Allah sebut Adam dalam ayat tu sebagai gelaran khalifah. Khalifah. So cara pandang dunia yang pertama based on perkataan khalifah adalah Allah nak suruh kita tengok dunia sebagai apa? Daru istikhlaf. Okey, tuan-puan sekalian tahu tak eja dalam bahasa Arab dia macam mana? Okey, saya eja kat ruangan chat tu lah. Yang pertama pandangan dunia ni kata Allah Subhanahu Wa Taala adalah daru istikhlaf. Okey, daru istikhlaf. Okey. Saya dah letakkan dekat ruangan komen tu. Tuan-puan sekalian nampak tak? Yang pertama kata Allah based on ayat 30 surah Al-Baqarah, dunia perlu dilihat sebagai apa? Daru istikhlaf. Apa maksud daru istikhlaf tuan-puan sekalian? Daru istikhlaf ni bermaksud dar. Dar tu maksudnya daerah ataupun tempat. Dia macam negeri lah tuan-puan sekalian. Hari ni kan Selangor Darul Ihsan. Kan ada dar kat situ kan? Darul Ihsan. Terengganu Darul Iman. Kelantan Darun Naim. Nampak tak? So dar. Dar itu maksudnya tempat ataupun daerah. Okay? So Allah nak suruh kita tengok dunia ni sebagai apa? Dar. Tempat. Istikhlaf. Apa maksud istikhlaf? Tempat untuk kita memikul tanggungjawab yang banyak. So cara pandang pertama yang Allah suruh kita lihat berpandukan ayat 30 surah Al-Baqarah, Allah suruh kita tengok dunia ni sebagai tempat untuk kita memikul tanggungjawab yang banyak. Itulah maksudnya istikhlaf. Tempat untuk kita memikul tanggungjawab yang banyak tuan-puan sekalian. Jadi kalau itulah cara pandang kita yang pertama kepada dunia, dunia ni adalah tempat untuk saya memikul tanggungjawab yang banyak. Persoalan, tuan-puan sekalian saya nak tanya. Bila kita tahu tempat, dunia tempat pikul tanggungjawab, saya nak tanya, tuan-puan sekalian suka tak pikul tanggungjawab yang banyak? Suka tak ada banyak responsibility dan banyak tanggungjawab tuan-puan sekalian? Suka tak suka? Tak suka kan? Melainkan tuan-puan sekalian orang itu adalah jipang. Tahu tak jipang? Gila pangkat tuan-puan sekalian. Melainkan orang itu jipang. Dia gila pangkat. Tapi basically orang tak suka ada banyak responsibility. Orang tak suka ada banyak tanggungjawab. Sebab itulah tuan-puan sekalian, perbetulkan cara kita punya, automatik kecintaan kepada dunia tu akan hilang serta-merta. Sebab tak semua orang suka pada tanggungjawab tuan-puan sekalian. Poin pertama. Saya sebut tadi tuan-puan sekalian ada berapa? Cara melihat dunia ada berapa? Ada 2 kan. Nombor 1 adalah daru istikhlaf. Tempat kita memikul tanggungjawab yang banyak. Dan tuan-puan sekalian, orang tak suka pikul tanggungjawab. Itu nombor 1. Yang kedua tuan-puan sekalian, dunia sebagai apa? Yang Allah suruh kita tengok. Dunia yang kedua ni tuan-puan sekalian Allah suruh tengok sebagai dalilnya pada surah Al-Mulk ayat yang kedua. Surah Al-Mulk, kita baca setiap malam ni. Surah Al-Mulk ayat yang kedua. So kita baca ayat itu dulu dan saya akan sebut dar apa pula yang kedua ni. Ayatnya berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. So Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk apa tuan-puan sekalian dalam ayat tu Allah sebut liyabluwakum. Liyabluwakum. So itulah keyword dia. Kalau tadi surah Al-Baqarah ayat 30 keywordnya khalifah. So dalam ayat kedua surah Al-Mulk ni dia punya keywordnya adalah liyabluwakum. So Allah kata dunia ni cara pandang keduanya adalah di samping tempat kita pikul tanggungjawab, yang kedua adalah dunia ni sebagai tempat kita kena uji dengan ujian-ujian yang besar.
Saya repeat that statement. Dunia yang keduanya Allah suruh tengok sebagai tempat kita kena uji dengan ujian-ujian yang besar-besar. Tak boleh sebut ujian-ujian je. Ujian-ujian yang besar-besar berlaku. So, kalau tadi daru istikhlaf yang pertama, tempat kita pergi tanggungjawab. Yang kedua, dar apa pula? Daru ibtila. Okay, saya jekan tuan-puan sekalian. Daru ibtila. Ini adalah cara pandang yang kedua. Kalau tadi daru istikhlaf, yang kedua adalah daru ibtila. Tempat ataupun daerah yang kita akan diuji dengan ujian yang besar-besar. Kenapa saya konsisten menyebutkan ujian yang besar-besar, tuan-puan sekalian? Kenapa tak sebut ujian je? Kenapa Ustaz kena highlightkan ujian yang besar? Tuan-puan sekalian, dalam bahasa Arab ada dua perkataan yang maksud ujian. Ada dua words yang masuk ujian. Yang pertama adalah yang kita biasa dengar, iaitulah imtihan. Imtihan tu kan ujian. Imtihan, tanya anak-anak kita yang ambil kelas kafar petang-petang tu tuan-puan sekalian, cuba tanya dia, peperiksaan ataupun ujian dekat sekolah, dia panggil sebagai apa? Imtihan kan? So ujian tu imtihan. So ada perkataan in Arabic yang maksudnya ujian adalah imtihan. Okay, itu adalah perkataan yang pertama. Perkataan yang kedua tuan-puan sekalian adalah ibtila. Ibtila. So ada imtihan yang maksudnya ujian, dan ada di sana juga perkataan lain yang masuk ujian adalah ibtila. So what is the difference? Apakah beza di antara ibtila dengan imtihan? So kalau sama je, kenapa Allah tak sebut dalam ayat kedua surah Al-Mulk, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyamtihanikum? Kalau sama je maksud dia, kenapa tak guna liyamtihanikum? Kenapa mesti menggunakan liyabluwakum? So kita nak kena berbahaskan sikit kat part ni. Sebab tuan-puan sekalian, beza di antara imtihan dengan ibtila ni macam ni. Imtihan ni adalah ujian yang tidak semestinya berat dan besar. Saya ulang, imtihan ni adalah ujian yang tak semestinya berat dan besar. Sebab itu, bila dekat sekolah tuan-puan sekalian, semua orang ambil imtihan yang sama. Katakan imtihan hisab, iaitu imtihan ataupun peperiksaan ujian matematik. Tuan-puan sekalian, saya nak tanya, waktu orang ambil ujian matematik, akan ada tak orang yang merasakan paper tu, ujian tu kacang putih je bagi dia? Senang untuk skor. Ada tak yang rasakan sedemikian? Yang tu adalah top scorer dekat sekolah kita. Dia akan rasa soalan yang dia ambil tu, imtihan yang dia ambil tu, kacang je. Tak ada problem. Bagi dia sepantas kilat dia boleh selesaikan masalah-masalah matematik sekadar dalam paper tu. Tapi ada tak orang pula, kategori yang kedua, mengambil paper yang sama, tapi dia rasa, kiamat dah dunia ni. Ada tak ada? Bagi dia rasa macam kiamat dah dunia, tuan-puan sekalian, bila ambil paper matematik. So nak kata tuan-puan sekalian, ada dua kategori kan? So bila mana ada wujud dua kategori, bila mana melihat ujian yang sama, maka itu yang dipanggil sebagai imtihan. Imtihan dia akan wujudkan dua kelompok ni. Orang yang rasa senang dan ada orang yang rasa susah. Tapi berbeza dengan ibtila tuan-puan sekalian, ibtila ni bila dia main, bila dia datang tuan-puan sekalian, ibtila ataupun ujian dan sebutan ibtila ni, ibtila adalah satu ujian yang takkan ada manusia pun cakap benda tu senang. Faham tak faham? Kalau imtihan akan ada possibility orang kata, alah senang je benda ni. Tapi kalau ibtila, kalau dia datang kepada manusia, takkan ada orang kata benda itu senang. Tak ada. Tuan-puan sekalian. Jadi boleh bezalah tuan-puan sekalian. So kenapa tak ada orang kata senang? Sebab ujian yang datang dalam sebutan ibtila ni tuan-puan sekalian adalah ujian yang big, ujian yang besar tuan-puan sekalian. Ujian yang sangat-sangat besar tuan-puan sekalian. Itulah yang dipanggil sebagai ibtila. So tuan-puan sekalian, pernah dengar tak adanya Rasul-Rasul Ulul Azmi? Tuan-puan sekalian pernah dengar tak this kind of term, Rasul Ulul Azmi? So siapakah Rasul Ulul Azmi? Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Soal lagi? Nabi apa saya tak sebut lagi? Ada 5. Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim dengan Nabi Nuh alaihissalam, betul? Nabi Nuh alaihissalam. So tuan-puan sekalian, kenapa ada 5 orang Rasul ni dipanggil sebagai Rasul Ulul Azmi? Kenapa? Sebab Rasul-Rasul ini diuji oleh Allah lebih daripada Nabi-Nabi yang lain. Ujian mereka berat yang terlampau amat, dan mereka ni bukan sekadar dapat ujian yang berat, tapi mereka bersabar dengan ujian-ujian yang berat. Okay? Contohnya kita ambil Nabi Ibrahim alaihissalam. So kita pun tahu, Nabi Ibrahim antara Rasulul Azmi yang mendapat ujian yang berat.
Dan bukankah tuan-puan sekalian bila Allah nak bagi tahu tentang ujian yang menimpa Nabi Ibrahim ni, Allah sebut bukan dalam perkataan imtihan, tapi Allah sebut dalam sebutan ibtila. Sebab tu kalau kita baca suratul Baqarah, kita akan jumpa ayat ni. Wa idzibtala Ibrahim. Allah tak kata wa idzimtahana Ibrahim. Allah kata wa idzibtala Ibrahim. Sama tak dengan perkataan ibtila tadi? Sama. So jelas Rasul Ulul Azmi ni mereka mendapat ujian yang besar-besar. So bila Allah guna perkataan ibtila pada Nabi Ibrahim dan ibtila digunakan kepada kita semua manusia yang ada kat dunia ni tuan-puan sekalian, maka jelaslah hidup kat dunia ni memang wajib kita akan lalui ujian yang besar-besar. So tak boleh kita nak minta, ya Allah tolonglah angkat ujian daripada aku. Tak boleh. Kalau tuan-puan sekalian minta pada Allah untuk angkat ujian, ini bermakna kita sedang minta menjadi manusia tak normal. Bila kita minta pada Allah, ya Allah angkatkan ujian pada aku, itu bukan cara yang tepat untuk kita berdoa. Setakat ni kalau kita baca dalam Al-Quran, nabi-nabi yang diuji berat oleh Allah, tak ada seorang nabi pun yang pernah minta pada Allah angkatkan ujian. Tapi nabi-nabi kita aja tuan-puan sekalian, bila diuji dengan ujian yang berat, dia doa dengan doa yang bagaimana? Afrigh alaina sabran. Ya Allah penuhkan hati kami dengan kesabaran. Tu Nabi ni doa dia makbul. Kalau dia minta pada Allah angkatkan ujian, sekelip mata Allah boleh angkatkan ujian daripada Nabi. Tetapi tuan-puan sekalian, Nabi-Nabi kita ajar bila berhadapan dengan ujian, bukan minta kita diangkat ujian tu, tapi minta untuk kita diberikan, dipenuhkan dalam hati ni kesabaran. Sebab itu saya teringat kata Ustaz Fahrul Makjui. Tuan-puan sekalian pernah dengar tak this figure, Ustaz Fahrul? Saya suka Ustaz Fahrul ni sebab penulisan dia yang sangat-sangat best. Penulisan dia bahasa dia, saya suka bahasa dia. So antara yang pernah saya baca tuan-puan sekalian, satu quotes yang diambil daripada Ustaz Fahrul, dia kata apa? Jangan diminta untuk diangkat ujian, tapi mohonlah kepada Allah untuk dikuatkan iman menghadapi ujian. Seulang statement dia, quote dia, jangan dimohon untuk diangkat ujian, tetapi mohonlah kepada Allah untuk ditambahkan iman untuk menghadapi ujian. Boleh faham tak? So the idea is ujian tak boleh kita nak lari. Memang dia akan datang juga tuan-puan sekalian. Itulah dunia. Hidup kat dunia memang wajib mendapat ujian yang berat-berat. Okay. So saya nak tanya tuan-puan sekalian. Kalau tadi saya tanya, kalau dapat banyak tanggungjawab, suka tak tuan-puan sekalian? Tuan-puan sekalian semua jawab tak suka banyak tanggungjawab. Soalan saya yang kedua tuan-puan sekalian. Bila dapat banyak ujian, tuan-puan sekalian suka tak? Ujian banyak datang kat kita. Besar-besar belaka pula tu. Suka tak tuan-puan sekalian? Ujian yang besar-besar datang kat tuan-puan sekalian. Suka tak? Tak suka kan? Kan yang suka? Tak apa Ustaz. Lagi banyak challenge, saya lagi suka benda-benda yang mencabar ni. Ada tak orang yang suka apa? suka ujian? Tak ada kan? So basically tuan-puan sekalian, kita kata kita tak suka kalau ujian yang menyinggah. Bahkan dalam Al-Quran Allah kata sebelum ujian datang, manusia akan rasa apa? Khauf. Dia akan rasa takut. Setelah ujian datang, dia akan rasa apa? Hazan, sedih. Sedua perasaan ini menggambarkan sebelum datang ujian dan selepas datang ujian. Sebelum akan rasa apa? Takut. Selepas dah akan rasa apa tuan-puan sekalian? Sedih. Tu yang Allah kata wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bila kita ikut petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kata apa? Datanglah ujian, sebelum ujian datang kita tak akan takut. Dan selepas ujian datang kita tak akan rasa sedih. Itulah cara kita nak rasa selamat dengan ujian yang Allah berikan kepada kita tuan-puan sekalian. Boleh faham So tuan-puan sekalian, saya harapkan tuan-puan sekalian untuk nak masuk tahun baru 2022 ni, tuan-puan sekalian sudah ada bekal yang sangat besar hari ini, iaitu kita kena ubah cara pandang kita melihat dunia. Iaitu saya tak boleh pandang dunia dengan, lepas ni saya akan sebutkan apa kalimah itu secara detail. So 5 pandangan yang kita dah sebutkan secara ringkas tadi adalah 5 pandangan yang fasad. 5 pandangan yang merosakkan manusia dekat dunia ni. Kita nak menuju Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlukan perjalanan yang Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita semua untuk berada dekat jalan. So jalan itu ditentukan dengan macam mana kita melihat dunia, kan? Jadi betulkan cara pandang, singkirkan 5 pandangan yang fasad ini, alihkan cara pandang kita kepada 2 pandangan tadi. Buang 5, ganti 2 tuan-puan sekalian. Okay, kata orang kampung saya tuan-puan sekalian, orang Kelantan, dia kata apa? How we see something determine what will we get. Tuan-puan sekalian faham tak bahasa Kelantan ni? Okay? How we see something determine what will we get. Okay? Macam mana kita lihat sesuatu akan menentukan apa yang kita akan dapat.
So pertama ni tuan-puan sekalian, saya dah betulkan cara pandang kita kepada dunia. Okay. So apa yang kita dah singkirkan tadi tuan-puan sekalian, kita nak tengok apakah 5 pandangan yang tak boleh kita lihat dunia pada hari ini. Dan kata Allah 5 pandangan ini adalah 5 pandangan yang boleh merosakkan manusia dan mengganggu perjalanan manusia untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jom kita perhalusi satu persatu daripada ayat ke-20 surah Al-Hadid. Ustaz kata tadi satu ayat, rasanya dah banyak ayat Ustaz sebut dalam sesi kuliah hari ini. So satu ayat fokus yang utama, yang tadi tu supporting, yang tuan-puan sekalian, supporting. Okay? Baik. So yang pertama Allah kata apa tuan-puan sekalian? Dunia ni seperti apa? Kata Allah, la'ibun. Allah kata pandangan pertama tentang dunia yang kalau boleh kita kena buang hari ini tuan-puan sekalian adalah dunia sebagai tempat untuk kita bermain. Tuan-puan sekalian. So tuan-puan sekalian, saya nak tanya, walaupun kita kata inilah pandangan yang tak berapa nak baik, tapi pernah tak kita nampak dunia ni sebagai tempat kita bermain sepuas-puasnya? Pernah tak tuan-puan sekalian? Pernah tak? Kita melihat dunia sebagai tempat untuk kita just main setiap masa. Pernah tak kita mengalami satu fasa dalam hidup ni, kita menampak dunia ni tempat main? Betul. Waktu kita kecil-kecil, zaman kanak-kanak dulu tuan-puan sekalian. Okay. Tuan-puan sekalian, jangan terkejut tau. Kita ada 5 cara pandang kan? Tapi 5 cara pandang dalam surah Al-Hadid ayat 20 ni tuan-puan sekalian, dia sedang menceritakan overall tentang fasa kehidupan manusia. Nanti tuan-puan akan tengok. La'ibun tu adalah fasa pertama kita waktu kita kecil-kecil dulu tuan-puan sekalian. La'ibun, tempat bermain. Sebab itu tuan-puan sekalian, waktu kita kecil tuan-puan sekalian, ingat lagi tak? Hidup kita ni dalam kepala ni tuan-puan sekalian adalah kita just nak main je kerja kita. Betul tak? Pergi shopping kompleks ataupun pergi pasar raya, dalam kepala mak ayah nak pergi barang, nak beli barang-barang dapur. Kan? Kepala mak ayah pergi pasar raya beli barang-barang dapur, tapi kita yang ikut mak ayah kita pergi pasar raya, kita fikir apa dalam kepala kita? Ni dalam kepala kita. Kita fikir toys kan? Kita fikir mainan kata waktu kita kecil dulu kan? Kita tak fikir tempat macam ini adalah tempat yang mak ayah kita akan habis banyak duit untuk membelikan barang keperluan dekat rumah. Kita tak fikir lagi time tu. Dalam kepala kita adalah kalau kita nampak satu mainan yang berkenan kat mata, bila mana mak tak bagi, kita akan tantrum. Tantrum, tuan-puan sekalian tahu kan istilah tantrum kan? Kita akan mengamuk tuan-puan sekalian dan sebagainya. So bagi kita, hidup pada waktu itu adalah main semata-mata. Kita tak sibuk lagi dengan benda kita, dengan apa saja benda-benda yang ada dekat dunia pada saat itu. Dan terbukti tuan-puan sekalian, ini cerita ni berlaku pada 2 tahun lepas, which means sebelum PKP. My wife is doctor juga tuan-puan sekalian, wife saya doktor juga. Dan dia HO di Kelantan, 3 tahun lepas HO di Kelantan. So saya PJJ lah dengan saya punya isteri. Dan waktu tu saya sudah ada seorang anak tuan-puan sekalian. So bila mana saya PJJ, saya dekat KL, saya dekat Bangi dan wife saya dekat Kelantan, HO dekat sana. So bila mana tuan-puan sekalian, bila saya balik ke Kelantan, antara benda yang saya akan tunaikan sebagai seorang ayah kepada anak saya adalah saya akan bawa anak saya pergi indoor playground dekat Aeon. Tuan-puan sekalian pernah pergi Aeon kan? Kan ada indoor playground dekat dalam Aeon tu. Nama dia apa benda lah, Kidzonia ke apa dah, Zootopia ke apa, tak ingat apa nama dia. Tapi ada satu indoor playground dekat dalam tu. So we spend about dalam RM20 something like that. So kita boleh bagi anak kita main sepuas-puasnya. Just imagine tuan-puan sekalian, saya tanya okey, kita akan solat Zuhur dekat Aeon. Lepas Zuhur kita akan bagi anak kita just enjoy dia punya playground dekat situ. So just imagine, dia masuk pukul 1.45 tuan-puan sekalian dekat indoor playground tu. So kita punya estimation, okey, kita akan stay kat sini at least sampai pukul 3. Pukul 3 kita akan balik rumah. Tuan-puan sekalian, dalam kepala kita, sejam budak ni memang kiok dah. Lepas main all out 1 jam, kiok budak ni. Tapi tuan-puan sekalian, lepas 1 jam lebih budak tu bermain tuan-puan sekalian, anak saya 2 tahun bermain dekat indoor playground, saya dah nampak nafas dia macam ni dah. Dia dah mula tercungap-cungap. Bayangkan tuan-puan sekalian, dia punya gelongso, yang belon gelongso tu, nak naik tu pun dah penat tuan-puan sekalian. Dia naik berapa kali, naik turun, letih tuan-puan sekalian. Kita nampak tanda-tanda keletihan. So sebab kita nampak budak tu dah tercungap-cungap, kita kata this is the best time untuk kita ajak budak ni balik. Tapi tuan-puan sekalian, pukul 3 tepat kita kata, okey, anak saya nama dia Asim. Asim, jom balik. Jom kita dah balik ni, kita dah main lama sangat ni. You know what? Budak tu kata apa? Dalam keadaan yang termengah-mengah, dia kata apa? No, nak main lagi. Sebab dalam kepala dia, budak-budak tuan-puan sekalian, saya faham tentang ayat la'ibun ni dengan tengok anak saya sendiri.
Waktu kita kecil tu tuan-puan sekalian tak terfikir macam ni. Tapi bila tengok anak kita yang kecil, kanak-kanak tu, waktu baby tu, umur masa bermain tu, memang kita nampak memang hidupnya memang just nak main. Kalau zaman saya dulu tuan-puan sekalian, waktu kecil ni, bila mak ayah ajak pergi swimming pool tuan-puan sekalian, hak ni yang memang tak boleh nak naik daripada swimming pool. Dulu swimming pool ni kan tuan-puan sekalian benda yang agak rare kan. Bila parents bawa kita pergi hotel, dan masa tu kita akan jumpa swimming pool. Kat rumah mana ada swimming pool? Kan? Mana ada dulu jual kat Shopee tuan-puan sekalian yang kolam yang kita boleh beli, yang kita boleh tiup sampai kembung tuan-puan sekalian boleh kita buat. Kat rumah saya pun ada benda tu. Kan? Tapi nak kata tuan-puan sekalian dulu kalau buat pergi hotel, benda yang paling seronok adalah apa tahu? Swimming pool tu. Tuan-puan sekalian bayangkan kita ni, tangan kita dah kecut, dah main berjam-jam dah dekat dalam swimming pool tu. Tangan tu dah berkedut kecut tuan-puan sekalian. Bila parents panggil bernaik tuan-puan sekalian nak keluar daripada kolam, keluar tak kita daripada kolam? Oi, tak keluar tuan-puan sekalian. Tak. Sama lah mandi pantai ke mandi kolam ke, susah kita nak keluar sebab dalam kepala kita ni tuan-puan sekalian main je. Nak main je tuan-puan sekalian. Betul tak betul? Kan? Itu zaman-zaman waktu kita kecil dulu. So la'ibun ni Allah betul-betul sedang menceritakan tentang fasa pertama dalam kehidupan kita. Waktu kita kanak-kanak tuan-puan sekalian. Okay? Waktu kita kanak-kanak. Tapi tuan-puan sekalian, saya nak tanya, adakah fasa ini dia kekal selama-lamanya? Kita pernah lalu fasa ni tuan-puan sekalian. Dunia ni kita nampak sebagai tempat main je tuan-puan sekalian. Tapi adakah fasa ini kekal? Adakah fasa itu masih berkekalan sampai sekarang tuan-puan sekalian? Kita tengok swimming pool dah terjun, susah nak naik. Kita tengok indoor playground, kita main sepuas-puasnya. Takkan tuan-puan sekalian? Kita sudah tidak lagi dalam fasa yang disebutkan yang pertama ni, la'ibun. Tapi kita pernah melalui fasa ni tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian, bukti dia tak kekal. Selepas kita habis zaman kanak-kanak tuan-puan sekalian, kita menginjak ke fasa remaja. Fasa remaja dia bukan fasa nak main tuan-puan sekalian. Dia fasa nak apa tahu? Hiburan. That's why step kedua lepas la'ibun, Allah kata apa dah? Walahun. Step kedua ni lepas habis la'ibun tadi tu, Allah sebut lahun. Hiburan. So kalau bermain dia seronok. Tapi untuk mendapat seronok pada fasa la'ibun, dia kena letih. Dia kena bergerak, dia kena all out sana sini. Kan? Dia kena go sana, pergi sini, dia kena bermain. Dia kena habiskan tenaga dia untuk mendapat keseronokan. Tapi bila dah matang sikit dah remaja tuan-puan sekalian, dia akan mula berfikir, ada tak cara lain yang tak meletihkan tapi aku boleh dapat seronok tu? So apakah alternatif yang ada untuk dapat seronok tapi tak perlu letih? Hiburan lah. Kan? Dulu nak seronok, dia kena berlari sana sini untuk dapat seronok tu. Tapi ada dah alternatif, bila dah menginjak dewasa, dia tak suka penat-penat dah, dia dah remaja ni. Dia just tekan je remote TV, button on, okay, tekan Netflix. Okay, apa channel drama yang ada pada hari ni yang kita boleh layan. Nampak tak? So, dia dapat seronok dalam kaedah yang tak perlu letih seperti mana fasa tadi. Gitu. Kalau fasa kanak-kanak, dia kena letih untuk seronok. Tapi fasa kedua tak perlu letih dah. Tapi dia still seronok, tuan-puan sekalian. Pernah tak kita lalu fasa tu tuan-puan sekalian? Pernah ingat tak fasa yang kita tak keluar dah pergi main-main petang-petang tuan-puan sekalian? Kita just tunggu hari Sabtu pukul 6 petang, kita tunggu Power Rangers episod yang seterusnya. Did you still remember that kind of moment tuan-puan sekalian? Kita dah tak pergi lagi dah main petang-petang dengan kawan kita, pergi baling selipar, kita main bola sepak dengan kawan-kawan. Kita nak tunggu hari Sabtu untuk apa tahu? Drama bersiri, bukan drama bersiri, Power Rangers, Dragon Ball. I still remember that moment tuan-puan sekalian. Every week bukan tunggu nak main dekat luar, kita tunggu bilakah pukul berapa tu Dragon Ball akan ada Detektif Conan dengan ada cerita pasal Power Rangers. 3 cerita ni tuan-puan sekalian kita layan dulu lah tuan-puan sekalian. So kalau terlepas episod tu boleh murung seminggu tuan-puan sekalian. Boleh murung seminggu. Depression seminggu terlepas satu episod. Lepas episod pula tiba-tiba hari Isnin tu datang sekolah, kawan kita spoil pula. Aduh, kacau tuan-puan sekalian. Kacau. So nak katanya jiwa kacau tuan-puan sekalian. Dulu time maghrib cerita Sinchan hari Sabtu. Puan Syaridah punya zaman kan. Ada cerita Sinchan. Nak katanya itulah katanya fasa kita berganjak kepada kita nak berhibur, kita nak seronok tapi tak nak letih. Kita berhibur tuan-puan sekalian. Nampak tak? Dia sedang naik ke fasa seterusnya. La'ibun tadi. Sekarang dia pergi ke fasa lahun tuan-puan sekalian, hiburan. Tapi saya nak tanya tuan-puan sekalian, again, soalan yang sama saya tanya tadi, fasa ni kekal tak? Kita nak berhibur ya tuan-puan sekalian. Fasa ni kekal tak? Tak kekal. Fasa ni tak kekal tuan-puan sekalian. Zaman remaja boleh lah tuan-puan sekalian. Zaman you boleh lah kita nak lahun. Tapi lepas kita dah berkahwin tuan-puan sekalian, dah bekerja lepas habis belajar tuan-puan sekalian, fasa ni tuan-puan sekalian dah tak nak berhibur dah.
Dia sibuk untuk apa dah tuan-tuan sekalian? Kalau tadi yang pertama sibuk main, yang kedua sibuk nak seronok dengan cara yang tak meletihkan, berhibur. Tapi yang ketiga ni, fasa ketiga ni, dia up sikit lepas habis belajar ni tuan-tuan sekalian, dia fokus pada apa pula? Dia fokus kepada apa yang melekat dekat badan dia tuan-tuan sekalian. Dia mula concern apa yang dia pakai, apa yang dia sarung dekat badan dia, dekat seluar dia tuan-tuan sekalian. Dia mula concern tentang perkara itu. Phone apa dia pakai, wallet apa, jenama apa aku punya handbag. Dia mula concern on that part pula lepas tu. Dia tak cara dah tentang hiburan. Bagi dia adalah hidup dia untuk nak achieve that kind of luxuries. Bagi dia orang, dia nak kumpul perhiasan tu. Sebab tu zinah yang ketiga, iaitu perhiasan. Tuan-tuan, just imagine, pada zaman la'ibun dengan lahwun, kita pernah berada pada zaman la'ibun dengan lahwun. Saya nak tanya tuan-tuan sekalian, kita keluar rumah, katakan lelaki, kalau rambut tak bersikat tuan-tuan sekalian, waktu kecil-kecil nak pergi main dekat bola petang-petang, rambut tak sikat tuan-tuan sekalian, belah tepi. Kan sekarang ni sikat belah tepi ni quite sensitif sikit tuan-tuan sekalian punya isu, kan. Dulu rambut tak sikat tuan-tuan sekalian. Masa waktu zaman kecil-kecil, yang waktu kita kecil-kecil tuan-tuan sekalian, rambut tak sikat, berani tak keluar rumah tuan-tuan sekalian? Berani, tak ada masalah. Kita tak concern langsung rambut sikat belah kanan, ke belah kiri, ke tepi, ke tengah, ke tak kisah. Kan? Dulu tuan-puan sekalian, kalau mak kita dah didik kita daripada kecil lagi pakai tudung. Katakan tuan-puan sekalian dulu tudung oning jatuh. Tuan-puan sekalian. Yang ni tak boleh cerita dengan orang perempuan. Kan? Oning tu, oning kan? Oning kan? Istilah dia kan? Oning jatuh. Selepit tuan-puan sekalian macam tu. Oh, tuan-puan sekalian, waktu kecil dulu, tudung jatuh macam tu tuan-puan sekalian, sengit, bengit tuan-puan sekalian, tak kisah pun keluar rumah. Zaman la'ibun dengan lahwun tu tuan-puan sekalian. Tak kisah keluar rumah tuan-puan sekalian. Tapi zaman zina, tiup kata sama sekalian tak. Dia tak boleh keluar rumah selagi oning tu tak terpacak tegak macam tu tuan-puan sekalian, dia rata, dia teguh macam tu, lagi itulah tak keluar rumah tuan-puan sekalian. Saya masih ingat satu momen tuan-puan sekalian, saya tengok gambar kecil-kecil saya dulu bila mak saya tunjuk album kecil-kecil. Saya kata dulu tuan-puan sekalian, saya punya mak belikan baju raya macam mana tahu? Seluar hijau, baju warna Allah. Nak dekat-dekat keping sikit tuan-puan sekalian. Kalau tengok tuan-puan sekalian, color macam tu, kita kata tak masuk orang tuan-puan sekalian. Kan? Baju nak dekat-dekat color pink, dia tak pink sebab saya tu bukan saya lelaki, mak saya takkan beli pink. Dia dekat-dekat nak pink dengan seluar kita seluar warna hijau tuan-puan sekalian. Memang hijau terang tuan-puan sekalian. Kita kata, dulu aku pakai baju macam ni. Dulu tuan-puan sekalian nak kata zaman-zaman dulu lagi dah ada color block ni tuan-puan sekalian. Memang color block habis. Memang color block habis tuan-puan sekalian. Tengok, kita pun terkebil-kebil tengok balik, biar betul aku pakai baju macam ni keluar jumpa orang ramai dulu-dulu. Dulu-dulu tuan-puan sekalian, bila mak kita beli pakaian, kita saut je, tak kisah pun keluar rumah macam mana. Dulu warna tudung tak masuk dengan baju kurung tuan-puan sekalian, mana kita kisah. Tapi bila kita masuk fasa zina, kita mula concern baju kita gosok ke tidak. Gosok dengan apa? Gosok ke tidak dengan striker Philip iron steam tu tuan-puan sekalian. Kalau gosok dengan striker biasa tak jadi. Kan? Nak kata kita mula concern on that part. Seluar nak kena ada side tajam tuan-puan sekalian. Kalau baju tu dia punya tepi tu nak kena nampak tu. Kalau ambil jari tu kita kena kat dekat side tu. Kalau luka jari tu, itu tandanya gosok dah berjaya. Gosok tu kemas lah kata orang. Kan? Selagi tak luka jari tuan-puan sekalian, tak keluar. Kan? Dulu kasut kotor tuan-puan sekalian, kita boleh pergi sekolah. Tapi sekarang zaman kerja, zaman zina, selagi kasut tu tak boleh jadi cermin tuan-puan sekalian untuk sikat rambut, tak sah, tak boleh nak keluar pergi kerja. Begitu. Nak kata tuan-puan sekalian, itulah fasa zina. Tuan-puan sekalian perasan tak? Dalam ayat ni, step by step Allah sedang obviously bagi tahu kat kita fasa-fasa kehidupan kita. See that? La'ibun bergerak ke lahwun, lahwun bergerak kepada zina. Kan? Kita nak mengumpul perhiasan. Dulu tuan-puan sekalian tak ada phone, tak kisah. Sekarang phone tuan-puan sekalian tak main dah, phone apa biasa-biasa. Nak kena ada iPhone pula yang latest one, 13 Pro Max 1 terabyte spesifik tuan-puan sekalian. Dia nak fasa tu. Dia tu fasa dia nak ada. Dia nak ada benda tu. Tetapi fasa ni tak kekal tuan-puan sekalian. Dia ingat ke dengan dia dah ada semua benda tu, dia rasa macam okay, this is the end of my life. Inilah benda yang aku nak kejar selama ni. Tapi rupa-rupanya lepas dia ada benda tu, dia pergi pula fasa seterusnya. Iaitu la tafakhurum bainakum. Iaitu apa? Kalau tadi dia nak ada benda tu. Next part pula, dia nak orang lain tahu yang dia ada benda tu. Get the point? Kalau fasa ketiga tadi, dia nak ada benda tu. Tapi fasa keempat ni yang dia kata tafakhurum bainakum ni, adalah dia nak orang lain tahu yang dia ada benda tu.
Katakan baru beli iPhone 13 Pro Max tuan-puan sekalian, setiap 2 saat teng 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 teng, tu iPhone punya trademark tuan-puan sekalian, dia punya bunyi tu kan, dia punya ringtone. So kita pun Allah masa tu sanggup tak pakai casing ni tuan-puan sekalian, dekat office angkat, Assalamualaikum, hello, tunjuk dia punya color biru. Saya tak pakai lah 13 Pro Max tuan-puan sekalian, nak katanya kita akan tunjuk, kita nak bermegah-megah, kita nak orang lain tahu. Kita baru beli kereta baru tuan-puan sekalian, hak ni kita upload gambar kita dekat Instagram. Kita nak tunjuk, kita kata kita ni kadang-kadang bijak juga tuan-puan sekalian, nak menunjuk tapi nampak Islamik. Dia pun duduk ke parking betul-betul depan masjid tuan-puan sekalian, dia daripada cermin kereta tu dia ambil gambar masjid. Tapi allow dia nak ambil gambar masjid tuan-puan sekalian, dia ambil dekat bahagian bawah tepi sikit tu, dia masukkan logo kereta steering tu. Kat steering tu kan ada logo kereta tuan-puan sekalian. Kan? Dia ambil gambar masjid, cantik ke? Dia kata, ayolah kita solat berjemaah. Cantik dah dakwah dia tuan-puan sekalian. Tapi dia masukkan steering lambang H tuan-puan sekalian. Contoh, H, Honda. Dia masukkan lambang BMW tu dekat situ. Yang celah sikit je tuan-puan sekalian. Orang-orang kita, netizen kita tuan-puan sekalian, bukan tak cerdik. Walaupun orang duk upload gambar masjid, caption pun tentang solat berjemaah, tapi orang kata show off. Kata show off. Kan? Patut ada orang komen pula, kereta baru ke? Aku tak pernah tengok pula BM ke bawah. Bila biasalah. Tiba-tiba fokus kat bawah tu, komen tu cerita pasal kereta baru je. Bukan fokus pasal solat jemaah tu. Nampak tuan-puan sekalian? Nampak tak? Kita bukan, kalau tak dia zina, dia nak kereta tu ada kat dia. Tapi tafakhurum bainakum, dia nak orang lain tahu yang dia ada kereta. Gitu. Kalau baru beli rumah tuan-puan sekalian, 10 kali housewarming dia panggil tuan-puan sekalian. 10 kali. Semata-mata nak tunjuk rumah baru dia. Tu je lah tuan-puan sekalian. Dulu dia nak ada rumah. Tapi lepas ada rumah nak cerita yang dia ada, 10 kali housewarming tuan-puan sekalian. Kalau kata kat bilik tu, master bedroom tu ada jacuzzi dekat dalam bilik dia tuan-puan sekalian, siap tawar, tak apa, tak payahlah pergi tandas tetamu ni, tandas saya tu okey sikit kot lah, tanda ni biasa sangat, pergi angkat tanda bilik kita. Nak tunjuk jacuzzi tu je pun dekat dalam dia punya master bedroom, master toilet tu. Nak katanya tuan-puan sekalian, perangai orang sekarang. Bukan sekarang, inilah fasa kita lalu ni tuan-puan sekalian. Lepas ada nak bagi tahu orang lain pula kita ada benda tu. Kan? So tuan-puan sekalian, sampai fasa keempat kita rasa macam, betul dah ni, rasa macam dah end dah ni. Habis dah ni, rasanya cukup dah tu. Saya rasa macam orang lain dah tahu, cukup dah. Kita dah capai the purpose of our life. Tapi tuan-puan sekalian, dah. Lepas ada pada fasa ketiga, lepas yang kedua, lepas tu dia nak orang lain tahu yang dia ada tuan-puan sekalian, masa tu pula syaitan datang duk cucuk kata, takkan kau nak ada satu je. Dia main gitu pula. Takkan nak ada satu je benda tu. Takkan nak orang lain tahu yang kau ada satu je. So fasa kelima apa dia? Takathur. Dia banyakkan lagi fil amwali wal aulad. Dia banyakkan lagi harta benda dengan anak pinak. So mempunyai harta dan mempunyai anak pada waktu ini bukan lagi kerana Allah. Tapi mereka melihat mempunyai harta yang dibanyakkan dan anak-anak dibanyakkan itu hanyalah semata sebuah pertandingan dengan orang-orang lain supaya dilihat megah tuan-puan sekalian. Tujuan dia mengumpul harta dan tujuan dia ada anak tu sudah mula lari. Dia bukan lagi kerana Allah, tapi kerana apa? Kerana mereka nak dilihat megah dan hebat di mata orang lain. So tuan-puan sekalian, bermula dengan kita banyak bermain, fasa kita kecil, naik sirap dah biar. Okay, bergerak ke fasa remaja, kita rasa apa, kita nak berhibur, kita tak nak letih tapi nak seronok. Kita bergerak pada fasa kita nak ada perhiasan, concern about apa benda yang kita pakai, apa benda kita punya phone, kereta dan sebagainya. Lepas tu kita nak orang lain tahu. Fasa yang keempat, tafakhurum bainakum. Tak cukup dengan ada satu, kita nak banyak lagi, yang dinamakan fasa yang terakhir, watakathur. So tuan-puan sekalian, dengan kelima-lima benda yang Allah ceritakan dalam bentuk fasa-fasa kehidupan kita, yang sangat tepat pun Allah ceritakan step by step dengan susunan dan turutan yang betul, seolah-olah Allah bagi tahu dengan ada fasa berpindah pula kepada fasa yang seterusnya, berpindah pula pada fasa yang seterusnya. Allah nak bagi tahu every single phase yang kita lalu tu, semuanya tak kekal berlaku. Setuju tak tuan-tuan sekalian? Dulu bagi kita masa kecil tu, mind is everything. Mind tu adalah is everything. Tanpa kita sangka, sedikit demi sedikit, kita tinggalkan dunia bermain tu. Rasa ke tak perasan? Kita bukan pernah buat satu, aku janji, saya nak tinggalkan dunia bermain. Tak. Secara tak sengaja, dunia tu kita korbankan, kita buang sedikit demi sedikit daripada diri kita.
Seolah-olah Allah nak bagi tahu dengan ada perpindahan fasa, 5 fasa dalam ayat ni, seolah-olah Allah nak bagi tahu setiap fasa ni semua tak kekal. So kalau kita pandang dunia tempat bermain, ke tempat berhibur, ke tempat untuk mengumpul perhiasan, ke bermegah-megah, ke memperbanyakkan harta benda ke, Allah nak bagi tahu kelima-lima cara pandang terhadap dunia ni semuanya tak kekal belaka. Semua tak kekal. Semua tak kekal belaka, tuan-tuan sekalian. Kan? Jadi sebab itulah Allah letakkan perumpamaan pada ayat seterusnya. Kamathali ghaisin a'jabal kuffar. Allah kata apa? Setiap fasa-fasa yang dilalui oleh manusia ini seperti apa? Kamathali, seperti ghaithin, hujan. A'jabal kuffar, yang telah memberikan ketakjuban, yang telah memberikan kekaguman kepada para petani. So dalam ayat ni kuffar, tuan-puan sekalian, kita bukan terjemahkan orang-orang kafir ya, tapi kuffar dalam ayat ini merujuk kepada petani-petani. Betul tak tuan-puan sekalian? Cuba baca terjemahan. A'jabal kuffar. So kuffar dalam ayat itu bukan maksudnya orang-orang kafir. Tapi kuffar dalam ayat itu merujuk kepada apa? Kepada para petani. So sebab tu tuan-puan sekalian, orang-orang kafir sikap menentang Allah, tidak beriman kepada Allah yang kita panggil sebagai orang kafir tu, dia sebenarnya ada kaitan dengan petani, tuan-puan sekalian. Dia filosofi dia ada kaitan dengan petani. So bagaimana seseorang itu akan digelar sebagai orang yang kafir? Bila mana ada kebenaran sampai kepada mereka, apa yang mereka buat adalah mereka ambil kebenaran tu, mereka gali satu lubang tanah, mereka kambus kebenaran tu supaya tidak dilihat lagi oleh orang lain. Itulah tindakan orang kafir. Dalam bahasa mudah, orang kafir ni dia tak nak tengok langsung kebenaran bermaharaja lela dekat bumi. Kalau dia nampak ada kebenaran yang tersebar, dia akan ambil kebenaran tu, dia akan benam dalam-dalam supaya orang lain tak nampak. Sebab itulah petani dan orang yang tidak beriman kepada Allah dalam sebutan kafir ni ada kaitan. Sebab petani kan dia gali lubang, dia letak biji benih, lepas tu dia kambus kan tanah tu, biji benih tu dengan tanah kan. So samalah dengan tindakan orang-orang yang tak beriman dalam sebutan kafir ni. Iaitulah dia tak nak kebenaran bermaharaja lela dekat dunia. So dia ambil kebenaran tu, dia nak benamkan dalam-dalam supaya orang lain tak akan langsung dapat melihat keindahan pada kebenaran tersebut. So tuan-puan sekalian, saya tak nak cerita pasal benda tu sebenarnya. Saya nak cerita kenapa Allah umpamakan setiap fasa yang Allah sebutkan 5 yang tadi tu, Allah kata semua fasa itu adalah seperti hujan yang telah mengkagumkan, mentakjubkan para petani. Kenapa? Tuan-puan sekalian, apakah perkara yang paling disukai oleh petani? Tuan-puan sekalian ada jawapan tak? Simple je benda ni. Soalan ni bukan kibat, tuan-puan sekalian. Soalan simple je. Okay. Tuan-puan sekalian rasa, apakah benda yang paling disukai oleh para petani? Bila mana dia tanam tanaman dia untuk dia nak dapatkan hasil, so benda apa yang paling disukai sepanjang proses dia bercucuk tanam tu, tuan-puan sekalian? Apa dia? Pokok-pokok dia bertubuh lebat. Yes, poin saya nak sampaikan adalah hujan. Proses dia bertani tu, tuan-puan sekalian, antara benda yang paling dia nak tu, yang paling dia sentiasa ternanti-nanti dan tertunggu-tunggu adalah bila mana turunnya hujan tu, tuan-puan sekalian. Sebab apa? Dia tak perlu nak berletih-letih nak pergi siram, tuan-puan sekalian, nak bagi tanah tu mampat, tuan-puan sekalian. Dia tak perlu nak letih-letih. So bila hujan turun dengan lebat, maka itulah rahmat ataupun benda yang sangat dinanti-nantikan oleh para petani, tuan-puan sekalian. Para petani. So tuan-puan sekalian, saya nak tanya. So katakanlah dia dah tanam satu semaian yang dia harapkan dengan semaian itu akan menumbuhkan hasil. Lalu tuan-puan sekalian, lama dia menanti hujan, tiba-tiba dia tengah duduk dekat dalam rumah, katakan dia duduk dalam rumah, tiba-tiba hujan turun dengan lebatnya, tuan-puan sekalian. So petani yang selama ini menanti hujan untuk turun, tuan-puan sekalian, dia akan takjub tak dengan hujan turun tadi tu? Oi, takjub. Dia akan kagum, dia rasa seronok terlampau amat, tuan-puan sekalian, dengan hujan yang turun pada waktu itu. Tapi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak tanya, adakah hujan itu, hujan yang telah menyebabkan dia takjub tadi itu, akan turun selama-lamanya? Akan terus turun dalam keadaan membasahi bumi selama-lamanya? Tak, tuan-puan sekalian. So, cara kefahaman yang pertama adalah hujan tu dia tak akan stay. Akan tiba satu masa, dia akan stop. So, sudah hilang kekaguman dan ketakjuban itu tadi, tuan-puan sekalian. Sama tak dengan fasa-fasa yang dilalui oleh manusia tadi? Bila datang benda tu, dia takjub. Wah, bermain ni seronok sangat-sangat. Wah, fasa untuk mengumpul harta benda ni seronok sangat-sangat. Tapi jangan kita sangkakan benda itu akan kekal.
seperti mana hujan, dia akan berhenti juga. Sama juga dengan fasa-fasa tu yang seronok kita lalu tu, bermain, hiburan, perhiasan, berbegah-begah. Allah kata akan tiba satu masa dia akan berhenti juga seperti mana berhentinya hujan. Begitu. Boleh faham So itu adalah sebab kenapa Allah mengumpamakan semua fasa itu dengan hujan yang turun dan telah menakjubkan para petani. Itu cara kefahaman yang pertama. Cara kefahaman yang kedua tuan-tuan sekalian adalah hujan kalau dia turun sekejap, kita akan kata wah ini tanda rahmat kepada tanaman-tanaman aku. Tetapi kalau hujan itu turun berterusan lebih daripada hari yang kita sangkakan, contoh hujan turun tak berhenti-henti selama 3 hari tuan-puan sekalian. Hari keempat tu baru berhenti. So awal-awal dia menakjubkan kita, yes hujan turun. Katakan kita petani tu, yes hujan turun. Tapi kalau hujan 4 hari tak berhenti tuan-puan sekalian, tiba-tiba kita nampak, dah tak nampak tanah lagi dah. Tempat semayan yang kita semai biji benih tadi tu pun kita tak nampak dah dekat mana. So pada waktu itu kita akan nampak lagi tak benda hujan itu sebagai benda yang menakjubkan kita tuan-puan sekalian? Tak kan? Pada waktu itu kita akan nampak hujan itu tadi adalah hujan musibah untuk kita. Hujan musibah. So nak kata tuan-puan sekalian, hujan itu kita boleh lihat dengan 2 perkara. Bila Allah bagi berkadaran, maka dia akan menjadi nikmat kepada petani-petani. Tapi bila diturunkan berlebihan, ikut lebih daripada kadar yang ditetapkan untuk sebuah pokok untuk tumbuh, maka dia akan jadi musibah. Sama juga dengan fasa-fasa ni tuan-puan sekalian. Fasa-fasa ni bila mana kita menggunakan dengan cara yang berkadaran, maka dia akan menjadi nikmat kepada kita. Tetapi kalau kita menggunakan dia secara berlebihan, maka dia akan menjadi musibah kepada kita. Faham? Kan? Contoh, kita ambil yang paling simple punya kefahaman, contoh paling mudah. Main. Kalau kita main yang berkadaran tuan-puan sekalian, maka kita akan dapat seronok tu. Tapi kalau kita main berlebihan, apa yang kita dapat? Letih. Betul tak betul? Kita akan letih, kita akan apa tuan-puan sekalian? Kita akan lelah, kita akan jadi terlalu lesu. Nampak tak? Banyak keburukan yang akan berlaku bila kita berlebih-lebihan. Contoh lain tuan-puan sekalian, kalau tadi hiburan. Kalau kita tengok dengan kadar dengan tempoh yang berkadaran, maka kita akan dapat keseronokan. Tapi bila kita tengok berlebih-lebihan tuan-puan sekalian, mata jadi rosak, kita tak buat banyak kerja-kerja yang tak siap, maka banyak keburukan bila mana sesuatu itu berlebih-lebihan. Sama macam hujan. Turun berkadaran, dia jadi nikmat. Kalau dia turun berlebihan, automatik tak jadi nikmat dah. Dia jadi musibah. Gitu. Orang dulu pesan, jangan ketawa berlebihan, nanti berduka. Ya, gitulah tuan-puan sekalian. Kan cantik kan pesan orang dulu. Orang dulu tuan-puan sekalian mungkin tidak dia mungkin baca ayat ni, tapi cara dia mengolah kefahaman tu simple je tuan-puan sekalian. Jangan ketawa banyak sangat kan. Nanti kan berduka. Contoh. Kefahaman mereka, tadabbur mereka tu sangat-sangat rapat lah tuan-puan sekalian. Tapi simple word je lah. Kita hari ni kena perbahasan yang panjang. Baru kita nampak, ada kaitan lah mak-mak kita sebut tentang benda ni dulu. Baru kita perasan sekarang ni, Quran pun berceritakan tentang benda yang sama. Kau apa dah ni? Okey, ke 10.13 dah. Tadi kata 1 jam 10 minit. Sikit lagi tuan-puan sekalian. Okey, baik. Dan tuan-puan sekalian, saya nak habiskan dah tuan-puan sekalian sikit je lagi. Allah kata apa tuan-puan sekalian, selepas hujan itu dia berhenti, katakan lepas hujan tu berhenti, apa yang akan berlaku tuan-puan sekalian? Lepas hujan berhenti, maka akan timbullah pula, saya buat kesimpulan saja tuan-puan sekalian, saya tak akan pergi pada ayat-ayat yang spesifik pada satu kalimah. Saya nak buat kesimpulan daripada ayat hujung ni. Lepas hujan berhenti tuan-puan sekalian, akan hadir pula musim apa? Kalau tadi bila musim terkujuh, hujan turun. So bila hujan stop, dia akan kata consider musim apa? Musim panas lah kan? Musim kemarau kan? Bila hujan tak turun, maka kita kata musim kemarau lah. So bila musim kemarau tuan-puan sekalian, apakah yang akan berlaku kepada pokok-pokok? Kalau tadi bila hujan turun, pokok-pokok akan keluarkan daun-daun yang hijau, lepas tu akan dapat mengeluarkan hasil-hasil yang sangat banyak dan tuan-puan sekalian. Tapi bila mana kemarau datang, daun-daun akan menjadi apa tuan-puan sekalian? Fatarahu musfarran. Kita akan tengok daun yang tadi pada asalnya hijau, tiba-tiba tuan-puan sekalian lepas tibanya kemarau, bila hujan dah berhenti, fatarahul musfarran. Dia akan menjadi kekuningan tuan-puan sekalian. Dan bukan sekadar dia jadi kuning, bila mana dia dekat pokok tu, dia akan jadi kuning sebab dia nak layu, dan bila dia berguguran tuan-puan sekalian,
pada waktu itu daun itu pula akan menjadi kering dan akhirnya menjadi hancur, tuan-puan sekalian. Thumma yakunu hutaman. So Allah kata apa, tuan-puan sekalian? Cuba tengok flow dia. Hujan, hijau daun. Tak ada hujan, kuning daun. Lepas tu dia turun, dia jatuh, tuan-puan sekalian, kering. Lepas tu dia akan jadi hutaman. Hutaman ni macam ni, tuan-puan sekalian. Pernah tak, tuan-puan sekalian, tengok ada satu daun yang dah jatuh ke tanah dalam satu tempoh yang sangat lama. Tuan-puan sekalian perasan tak dia punya crispy punya daun tu? Bila kita pijak tu dia hancur. Crispy, apa benda istilah dia? Crispy. Crispy, saya tak tahu lah istilah tu betul tak betul. Dia jadi macam rangup sampai dia taklah bunyi macam rangup macam kita makan KFC tu, tidak. Tapi dia jadi, rapuh. Itu istilah saya nak cari tadi. Baru jumpa, dia jadi rapuh. Kan? Kita pijak tu, tuan-puan sekalian, dah lah kita pun tak ada rasa sebersalah pijak, tuan-puan sekalian. Dia jadi macam, kita pijak tu macam tak ada apa-apa nilai. Itu yang dimaksudkan dengan hutaman. Daun itu sudah menjadi rapuh dan sudah tidak ada apa-apa nilai lagi. Waktu dia dekat pokok masih hijau, tuan-puan sekalian, orang tak puas memuji. Wah hijaunya, wah cantiknya, wah hijau. Tapi lepas dia jadi kuning, lepas dia jatuh kat bawah, lepas tu dia jadi pula hutaman, dia jadi benda yang sangat rapuh, orang tak nampak, tak ada nilai, tuan-puan sekalian. Nampak tak? So nak katanya pernah menjadi satu kejaran ataupun satu kebanggaan satu ketika dahulu, tapi lama kelamaan Allah bagi tahu akan tiba juga masanya benda yang pernah menjadi kebanggaan sudah menjadi perkara yang tidak ada nilai lagi, tuan-puan sekalian. Sama tak dengan fasa-fasa yang kita lalui tadi, tuan-puan sekalian? Pernah menjadi benda yang emas dalam kehidupan kita, tetapi tuan-puan sekalian akan tiba satu masa benda itu sudah tidak ada apa-apa nilai lagi kepada kita. Kan? Tambah-tambah, tuan-puan sekalian, saya pernah jumpa kan ada hamba Allah. Ni sekadar contoh, tuan-puan sekalian. Yang ini saya jumpa secara real life. Ada hamba Allah, saya tersangat iri hati, cemburu dengan amal dia, tuan-puan sekalian. Apa benda amal yang saya sangat cemburu, tuan-puan sekalian? Asal ada peluang infak je, tuan-puan sekalian. Jadi dia ni, asal ada peluang infak je, dia bukan bagi sikit-sikit. Angka yang tak masuk akal, tuan-puan sekalian. Memang tak masuk akal. Saya kata, banyak betul duit datin ni. Banyak betul duit, tersebut datin. Banyak betul lah hamba Allah punya duit ni. Bagi 5 angka, asal peluang menyumbang je, dia bagi 5 angka, tuan-puan sekalian. Kita kata banyak betul duit dia. Cara pandang kita nampak dia banyak duit. Tapi tuan-puan sekalian, saya pernah tanya, Puan, daripada mana dapat kekuatan asal jumpa je ruang untuk menyumbang, Puan bagi sebanyak ni punya amount. Tak banyak tanya pula tu. Just bagi je. Dia kata apa? Ustaz, saya pernah rasa duit ni segala-galanya dalam hidup saya. Tapi tiba pada umur sekarang, saya nampak duit tu dah tak ada nilai daripada saya. Faham? Dulu dia pernah nampak benda tu adalah segala-galanya dalam kehidupan. Seperti daun hijau yang mekar pada pokok. Tapi tiba satu masa, tuan-puan sekalian, duit yang pada asas seperti daun hijau sekarang sudah nampak seperti hutaman. Iaitu dipijak daun yang rapuh tadi sudah tidak ada apa-apa nilai, tuan-puan sekalian. Orang itu tadi sudah sampai kepada satu tahap dia nampak duit sudah tidak ada apa-apa nilai. Dia nampak duit tu hutaman. Seperti daun yang dipijak, yang rapuh, tidak ada apa-apa rasa kita pijaknya, tuan-puan sekalian. Dia dah sampai pada tahap tu. Dan kita, tuan-puan sekalian, mungkin bukan duit. Mungkin ada benda lain yang kehidupan kita. Kita nampak benda tu sudah menjadi hutaman pada kehidupan kita. So, tuan-puan sekalian, yang lain-lain tu, tuan-puan sekalian, dia lebih kepada Allah bagi tahu. Kalau ada orang-orang yang terjebak dengan pandangan-pandangan sebegini, Allah kata apa? Dekat akhirat nanti Allah sediakan azab yang sangat keras kepada mereka yang berkekalan melihat dunia dengan 5 pandangan ini. Tapi Allah nak bagi tahu, di saat Allah menyediakan azab yang keras kepada mereka yang kekal dengan 5 pandangan ini, Allah kata buat mereka yang bertaubat, wa maghfiratum minallahi wa ridwan. Allah kata apa? Selagi kamu ada masa, maka bertaubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Dengan taubat kamu, Allah berikan keampunan. Inilah tiket untuk Allah redha kepada kita. Topik kita adalah berjalan menuju Allah. Tuan-puan sekalian tahu tak apa kunci terbesar untuk kita berjumpa dengan Allah, tuan-puan sekalian? Kunci terbesarnya adalah redha Allah. Kita masuk syurga, kita diberikan rahmat, kita diberikan nikmat dekat akhirat nanti, semua tu disebabkan keredaan Allah kepada kita, tuan-puan sekalian.
Jadi dalam ayat ni Allah kata, kalau kita pernah terjebak dengan 5 pandangan ini, ialah Allah sediakan azab yang keras. Tetapi Allah kata apa? If there are still time, maka Allah suruh kita bertaubat. Dengan taubat tu Allah nak bagi wa maghfirah daripada Allah. Allah nak bagi keampunan kepada kita. Dan dengan keampunan Allah kata apa tuan-tuan sekalian? Allah kata kita akan mendapat ridwan, mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berjalan menuju Allah ini adalah kita nak cari jalan yang Allah redha kepada kita tuan-tuan sekalian. Bukan jalan yang kita suka tetapi jalan yang Allah redha kepada kita. Sebab tu ada satu ayat dalam surah Al-Baqarah, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Ada ketika-ketika benda yang kita tak suka tapi Allah Subhanahu Wa Taala kata benda tu baik untuk kita. Tapi ada benda yang kita rasa kita suka sangat benda tu tuan-tuan sekalian, tetapi Allah kata benda tu tak baik untuk kita. Boleh faham tuan-tuan sekalian? Jadi hidup kat dunia ni bukan kita fikir tentang kita nak hidup dengan cara kita. Nak berjalan menuju Allah, kita kena hidup dengan macam mana Allah nak suruh kita hidup. So bila kita follow macam mana yang Allah nak suruh kita hidup tuan-tuan sekalian, di situlah jalan yang Allah Subhanahu Wa Taala redhakan kepada kita. Itulah jalan yang akan membuahkan keampunan kepada kita tuan-tuan sekalian. Dan Allah pun tutup ayat ni dengan apa tuan-tuan sekalian? Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah kata apa? Sesungguhnya kehidupan dunia ni, tidaklah kehidupan dunia ini melainkan mata'ul ghurur, kesenangan bagi orang-orang yang terpedaya. Okey. Jadi tuan-puan sekalian, kalau ikutkan dalam bahasa Arab klasik, perkataan mata', kalau kita baca terjemahan mata' tu maksudnya adalah kesenangan kan? Mata'ul ghurur. Mata' tu maksudnya kesenangan. Tapi kalau ikut classical Arabic, maksudnya Arab klasik, mata' ini bermaksud span. Tuan-puan sekalian pernah guna span dekat dapur untuk basuh pinggan? Mata', itulah mata'. Tuan-puan sekalian. So bila pergi dekat dapur nanti tuan-puan sekalian nampak span tu, itulah mata'. Okay? Mata'. So dia ada kaitan tuan-puan sekalian, span dengan kesenangan. Sebab span dicipta untuk memudahkan manusia untuk basuh pinggan kan tuan-puan sekalian. Hari ni kalau kita masak kambing tuan-puan sekalian, gulai kambing tuan-puan sekalian, kalau tidak ada span, tak ada orang selera tuan-puan sekalian nak pegang lemak-lemak kambing tu pergi sentuh, pergi sentar dengan tangan tu sendiri. Tak ada orang selera. Dia akan selera bila mana ada apa tuan-puan sekalian, bila mana ada span tu barulah ada semangat untuk menyental kuali yang penuh dengan lemak-lemak kambing. Kan? Mungkin betul tak? So nak katanya tuan-puan sekalian, span itu adalah menurut klasik bahasa Arab klasik, mata tu adalah span. So kenapa Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu dunia ni ibarat seperti span? Kenapa Allah kata tidaklah kehidupan dunia ni adalah seperti, kalau kita nak ambil bahasa Arab klasik punya terjemahan, tidaklah kehidupan dunia ni melainkan span, mata. So apa kaitan dunia dengan span tuan-puan sekalian? Ini penutup daripada saya, lepas ni tuan-puan sekalian boleh bertanya soalan. Apa kaitan dunia dengan span tuan-puan sekalian? Saya nak tanya tuan-puan sekalian, span ni kita guna time bila? Bila kita rasa kita perlukan kan? Kita rasa dia ada manfaat tak span? Sangat bermanfaat tuan-puan sekalian. Dia membantu kita untuk menghilangkan minyak pada pinggan. Dia membantu kita untuk menghilangkan minyak pada kuali dan sebagainya. Tapi tuan-puan sekalian, akan tiba tak satu tempoh masa span itu sudah habis fungsi dia? Kita kata istilah apa? Haus. Span tu haus. Haus kan? Istilah dia haus kan? So akan tiba satu masa span tu akan haus. Dia akan habis fungsinya. Dia sudah tidak ada daya serapan. Kan kita letaklah sabun sunlight yang banyak pun dekat dalam kita punya bekas tu, tapi dia still tak nak lekatkan dia punya sabun. Dia just hilang fungsi. Daya serapannya sudah sangat-sangat lemah. Okay? Tapi tuan-puan sekalian, saya nak tanya, masa kita nampak dia sudah hilang fungsi itu, masa kita nak buang span tu tuan-puan sekalian, ada tak tuan-puan sekalian yang buat drama menangis-nangis nak buang span pada waktu tu? Aku cinta padamu wahai span. Aku tak nak berpisah dengan kau. Selamat tinggal span. Ada tak kita bersedih masa kita nak buang span tu tuan-puan sekalian? Tak ada kan? Bila dia sudah hilang fungsinya tuan-puan sekalian, kita tidak akan ada rasa sedih pun untuk nak buang. Bahkan tuan-puan sekalian, kita seronok nak buang span ada. Katakan ada bako sampah tuan-puan sekalian, kita basahkan sikit sebagai tanda pengakhiran kita nak guna benda, kita basahkan sikit, kita pergi jauh sikit, kita buat basketball. Masuk ke dalam bako sampah tuan-puan sekalian. Kita main, kita nak buang tu tak ada rasa bersalah tuan-puan sekalian. Puan Syedah, tak. Geli cepat-cepat nak buang, betul tak? Kita rasa nak cepat buang. Maksudnya tak ada orang yang akan rasa bersedih bila nak buang span. Padahal span tu banyak memberikan manfaat kepada diri dia. Maka tuan-puan sekalian, begitulah sepatutnya kita melihat dunia pada hari ini.
Dunia ni kita guna semata-mata untuk ambil manfaat sahaja. Manfaat seperti mana kita ambil span tu untuk manfaat je. Kita suka span, kita tahu kita perlukan span. Tapi kita tak ada pula bawa tidur ataupun sekalian bawa pergi toilet, bawa pergi kelas, bawa pergi kerja, tak ada. Kan? Kita hanya ambil dia waktu kita perlukan dia saja. Itulah span. Kan? Kita ambil dia masa kita perlukan dia tuan sekalian. Tapi bila dia sudah habis fungsinya, maka kita buang. Sama juga dengan dunia. Bila mana tidak ada keperluan, kita tidak susah nak buang tuan sekalian. Patutnya kita mudah nak buang. Sebab kalau dunia seperti span, bila span sudah hilang fungsi, kita buang. Maka sepatutnya dunia kalau sudah tidak ada fungsinya pada kita, sebab kita dah ambil manfaatnya sahaja, maka sepatutnya kita tak susah nak buang dunia daripada kehidupan kita. Kita tak terlalu tertaut hati kita dengan dunia tuan sekalian. Sebab kita ambil manfaat, bukan kita bercinta dengan span. So dunia pun begitu. Kita sekadar ambil manfaat, kita bukan bercinta dengan dunia tuan sekalian. So bila tiba Allah kata lepaskan dunia, kita boleh lepaskan. Sebab kita bukan letakkan dunia tu dekat hati. Tapi kita letakkan dunia pada manfaatnya sahaja tuan sekalian. So wallahu ta'ala a'lam. Tuan sekalian, satu ayat je malam ni. Kan satu ayat ke? Banyak ayat sebenarnya, tetapi ayat tu supporting je. Kan yang mainnya adalah ayat ni. So mudah-mudahan tuan-puan sekalian ada manfaat pada perkongsian pada malam ni. Saya mohon maaf pada Puan Marina kalau kata ada objektif tak tercapai kan, selaku penjemput saya ada objektif tak tercapai, saya mohon maaf semuanya. Tuan-puan sekalian, saya punya topik malam ni crystal clear. Saya nak tuan-puan sekalian jelas tentang kita hidup kat mana dan ke mana kita nak pergi. Dan kalau ada benda yang kita salah buat sekarang tuan-puan sekalian, kita kena betulkan. Buang 5 pandangan ni, gantikan dengan 2 pandangan yang telah saya sebutkan di awal tadi. Mudah-mudahan bila betul cara pandang kita, kita akan dapat benda yang betul dalam kehidupan kita. Ingat pesan orang Kelantan tadi tuan-puan sekalian, how we see something determine what will we get. Okay? Macam mana kita melihat sesuatu menentukan apa yang kita akan dapat. So kalau kita nak dapat keredaan Allah, kena betul cara pandang mengikut macam mana Allah nak suruh kita pandang. So wallahu alam bisawab tuan-puan sekalian. Terima kasih semua atas komitmen. Saya nampak tadi ruangan chat tak pernah orang kata benda krik-krik tuan-puan sekalian, tak pernah ada bunyi cengkerik tadi daripada tak dili sangat aktif. Barakallahu fikum yang menotakan, yang respon tanpa putus tuan-puan sekalian. Tanpa masa saya serahkan kembalilah kepada Puan Marina. Kok nak meraihkan satu soalan dengan 3 minit yang berbaki. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, saya rasa memang padat lah daripada tadi. Saya tengok sahabat-sahabat saya semua tercengang dia, terpeliak semua. Tak mengantuk terus. Chatting pun masih naik lagi ni Ustaz. Okey, jadi saya buka soalan pada sahabat-sahabat. Kalau ada yang nak bertanya, boleh bertanya terus ataupun boleh tulis di ruang chat. Persilakan. Sebab kita ada masa tak sampai 3 ke 5 minit Ustaz ya. Silakan kalau ada soalan yang ingin Ustaz huraikan, boleh utarakan soalannya. Ada soalan tadi, yang mana soalan? Ada siapa bagi soalan kat chat ke? Saya tak perasan lah. Boleh type semula ke? Tentang doa angkat wabak COVID Ustaz. Okay, terima kasih pada yang bertanya soalan. Bagus. Boleh tak kita minta Allah angkatkan wabak COVID ni kan? Hakikatnya tuan-puan sekalian, kalau ikut doa-doa para anbiya, kalau ikutkan contoh kan, kita katakan macam wabak ni akan memberikan penyakit. So antara Nabi yang ikon ataupun ikonik lah bercerita tentang yang ditipu penyakit dan sebagainya adalah Nabi Ayub AS. Tuan-puan sekalian pernah dengarkan kisah Nabi Ayub AS kan? Kisah seorang Nabi yang diuji dengan satu penyakit yang sangat-sangat berat sehingga menyebabkan tubuh badannya lemah. Maka tuan-puan sekalian, just imagine Nabi Ayub AS bila mana dia ditimpa penyakit, kita mungkin akan menyangkakan bahawasanya Nabi Ayub mesti akan tadah tangan minta pada Allah, ya Allah bagi saya kesembuhan. Kan? Sebab majoriti orang yang sakit, bahkan Dr. Marina pun boleh sahkan benda ni, kan? Majoriti orang sakit, dia nakkan kesembuhan. Itu memang logik kita fikir bila orang sakit dia nak sembuh. Semua orang sakit semua nak sembuh tuan-puan sekalian. Tapi Nabi Ayub AS yang dia adalah Nabi dan doanya makbul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan sekalian tahu tak apa yang Nabi Ayub minta? Sekejap, saya boleh tolong carikan tuan-puan sekalian. Sebab kalau saya sebut ni tuan-puan sekalian tak dapat nak feel. Sekejap Saya tunjuk, saya carikan ayat tu sekejap. Tuan-puan sekalian boleh cross reference lepas ni, balik rumah nanti boleh baca.
Anni massani yadur. Massani yadur. Massani yadur. Yadur wa anta. Okey, dah jumpa. Surah Al-Anbiya ayat ke-83 tuan-puan sekalian. Surah Al-Anbiya ayat ke-83. Okey, baik. Tuan-puan sekalian cuba tengok apa benda yang Nabi Ayub minta. Kita expect Nabi Ayub ni mesti akan minta pada Allah untuk Allah bagi dia kesembuhan. Tapi tuan-puan sekalian, cuba tengok apa doa Nabi Ayub ayat surah Al-Anbiya 83. Nabi Ayub pun berdoa pada Allah, wa Ayub idznada rabbahu. Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya, anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Sesungguhnya aku telah ditimpa satu keburukan dan kamu adalah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Mengasihani. Okey. Perhatikan, ini adalah doa yang paling berkualiti sebab ini doa yang datang daripada mulut Nabi yang telah dipilih sebagai Rasul utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pastinya tuan-puan sekalian, apa yang diperlihatkan oleh Nabi ni adalah contoh kepada kita. Kan? Kita nak contohi jejak langkah para anbiya ni. Maka Nabi Ayub yang berada dalam keadaan yang tersangat-sangat sakit, doanya kepada Allah adalah dia mengadu. First kali dia kata pada Tuhannya, anni massani ad-dur. Doa yang pertamanya, dalam doa tu dia sedang adukan apa yang dia alami. Sesungguhnya aku telah disentuh dengan satu keburukan. Ad-dur ni maksudnya lebih kepada keburukan lah. Sebab kalau kita baca terjemahan, dia telah diadunkan dengan tafsir. Sebab tu dia kata telah disentuh dengan penyakit. Tapi ad-dur dia lebih kepada keburukan. Dia umum sahaja. So dia kata pada Allah, ya Allah aku telah disentuh dengan satu keburukan. So kita pun expect, okey, kalau keburukan itu adalah penyakit, mesti ayat lepas tu adalah ishfini, sembuhkan aku ya Allah. Kan? Mestilah doa tu mesti macam menghalakan kepada sembuhkanlah aku ya Allah, sebab aku dah kena ditimpa dengan penyakit ni. Tapi doa Nabi Ayub kita tak jumpa apa perkataan ishfini. Nabi Ayub memang nak sembuh, tapi tuan-puan sekalian, inilah adab para anbiya yang kita kena contohi pada hari ini. Iaitu sedesperate mana kita nakkan tuan-puan sekalian kesembuhan, kita kena yakin Allah Subhanahu Wa Taala lebih tahu tentang apa yang patut kita rasai dan alami lebih daripada Allah lebih tahu daripada apa yang kita nak. Sebab apa kemahuan kita tuan-puan sekalian dicetuskan daripada pengetahuan kita yang terbatas. Tapi apa yang telah Allah takdirkan kepada kita adalah takdir yang datang daripada pengetahuan yang tidak ada batasan. Tuan-puan sekalian dapat tak poin? Saya ulang sekali lagi. Apa yang kita nak, dia adalah cetusan daripada pengetahuan kita yang ada batasan. Tapi apa yang Allah takdirkan adalah perkara yang Allah nakkan yang dicetuskan daripada ilmu Allah yang tidak ada batasan. Maka Nabi Ayub perasan, setinggi dan sekuat mana pun aku nak kesembuhan, aku yakin Allah lebih tahu apa yang terbaik. Maka sekarang ini aku nak bagi tahu aku telah disentuh dengan satu keburukan. Aku yakin wa anta arhamur rahimin. Kamu adalah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Mengasihani. Cukup? So nampak tak? Doa-doa para Nabi ni tuan-puan sekalian seolah-olah mengajar kita dalam aspek paling penting dalam berdoa ni adalah trust, keyakinan dan kepercayaan. Instead of what is the script doa tu. Sebab doa para Nabi is very simple. Kalau kita nak current script doa kita lagi panjang daripada doa Nabi-Nabi pada hari ini tuan-puan sekalian. Tapi nak katanya Nabi-Nabi kita ajar doa ni adalah tempat kita tunjuk yang kita ni hamba dan Allah tu Tuhan. Doa ni bukan tempat untuk kita mendesak Allah, saya nak tu, saya nak ni, saya nak tu, saya nak ni. Hari ni doa jadi tempat itu. Tempat kita mendesak Tuhan seolah-olah terbalik. Siapa Tuhan, siapa hamba sekarang? So Nabi-Nabi kita ajar doa adalah medan untuk kita menunjukkan ubudiyah. Medan untuk kita tunjukkan kehambaan kita kepada Tuhan. So bila kita hamba dan Allah tu Tuhan, saya kena yakin bila Allah tu adalah Ar-Rahman Ar-Rahim, maka saya yakin bila saya adukan kepada Allah yang saya ditimpa dengan satu keburukan, saya letakkan Arhamur Rahimin, maka dengan rahmat Allah, saya yakin dia boleh bagi sesuatu yang lebih daripada apa yang aku inginkan pada hari ini. Aku cuma nakkan kesembuhan, tapi Allah boleh bagi dengan kasih sayang dia lebih daripada sebuah kesembuhan.
Mungkin dengan keampunan ada, mungkin ditambah keampunan, ditambahkan lagi syurga, keredaan dan sebagainya. Nampak tak? So kembali pada soalan yang pokok tadi, boleh tak kita berdoa pada Allah angkat COVID-19? Jawapannya tuan-puan sekalian adalah kita boleh minta. Cumanya tuan-puan sekalian, kita jangan lupa untuk berserah pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. That's the point. Faham tak? Kita semua nak tuan-puan sekalian boleh hidup dalam keadaan tidak ada COVID-19, kita semua nak. Tapi apa nilai doa kita? Adakah kita terlalu fokus kepada skrip itu semata-mata, ataupun sebenarnya pada situasi menguji sebegini, kita sedang meyakini yang Allah lebih tahu daripada apa yang saya tahu. Allah lebih menginginkan lebih daripada apa yang kita inginkan. Allah lebih merancang lebih daripada apa yang kita rancangkan. Boleh faham tuan-puan sekalian? Allah menentukan lebih daripada apa yang kita nak tentukan tuan-puan sekalian. So anggaplah setiap perkara yang Allah uji kita ni, Allah nak bagi tahu kita satu poin je. Iaitulah Allah nak bagi tahu yang Allah berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan dialah Tuhan kita tuan-puan sekalian. Anggaplah setiap siri ujian yang kita lalui ni, Allah nak sedarkan kita tentang perkara itu. Kita ni powerless, tetapi Allah itu the Almighty. Allah tu terlalu berkuasa untuk menentukan apa saja tuan-puan sekalian dalam kehidupan kita. So begitulah kot tuan-puan sekalian. Saya nak highlightkan tentang adab berdoa tu je daripada para Nabi. Cuba kita perhalusi doa-doa Nabi dalam Quran. Semuanya ringkas, pendek, tetapi lebih kepada nak mengangkat isu keyakinan. Bukan isu skrip. Bukan isu skrip. Okay? Sebab kalau skrip sangat ringkas. Tapi dia lebih kepada isu ubudiyah dan keyakinan. Betul Puan Nurin. Saya nak sampaikan benda yang sama. Doa para Nabi sangat sopan dan beradab depan Allah. Tapi kita ni, ya Allah, saya nak tu esok, lusa, tulat. Kita pula tentukan timeline dia. Siapa Tuhan sekarang ni? Tu point dia. Siapa Tuhan? Siapa hamba? So Allah ada. Terima kasih Ustaz. Jelas ya penjelasan dia. Dan saya harap banyak menjawab persoalan yang kita ada. Ada lagi soalan ke? Mungkin ada satu soalan lagi Ustaz. Kalau ada lah ya. Satu soalan. Satu soalan lagi sebelum kita tutup. Saya rasa mungkin tak ada soalan dah, sebab saya rasa dah kita amat jelas ya dengan satu ayat yang Ustaz tadaburkan bersama malam ini. Hakikatnya kita manusia kita kena bersyukur lah ya Ustaz. Setiap apa yang kita terima, sama ada ia satu nikmat ataupun satu ujian, pasti ada hikmah. Sebab Allah tak pernah sia-siakan hamba-Nya. Dan sungguhnya kembalinya kita ini kita ingin kembali ke syurga-Nya lah. Di mana tempat asal kita. Semoga insya-Allah dengan sedikit amal, bukan sedikit amal lah, dengan segala apa yang kita lakukan, dengan segala usaha kita untuk menjadi hamba Allah yang diredai Allah, moga Allah melihat ianya sebagai satu asbab untuk kita ke jannah-Nya. Jadi dengan ini saya ini memohonlah Ustaz sebelum kita menutup majlis kita untuk membacakan sedikit doa lah buat kami semua. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatah ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi Ustaz.